dan salam sejahtera. Jadi terima kasih kepada uh, Universiti Pendidikan Sultan Idris, Jabatan Bimbingan dan Kaunseling, Fakulti Pembangunan Manusia, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi, pada malam, malam ni kita akan menjalankan satu webinar tentang kesembuhan kesihatan mental. Ya. Yeah. Uh, dan kita akan bersama Uh, dengan panel kita dan saya tak nak kenalkan panel kita. Nanti panel kita akan kenalkan diri beliau sendiri. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada pihak fakulti dan usia teknikal yang bekerjasama untuk malam ni. Okey, Puan Salbia, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Okey, jadi uh, terima kasih kerana sudi hadir bersama berkongsi untuk malam ni. Okay, sama-sama terima kasih kembali kepada pihak Oksi uh, yang sudi menjemput saya dan juga Prof yang percaya kepada saya seikhlas so, ini first time. Ini first time saya buat sharing secara live. Uh, saya sebelum ni hanya menulis di dalam grup-grup Prof juga. So hari ni baru kita live. Uh, so mohon maaf siap-siap lah atas segala kekurangan yang ada. Okay tak apa kita santai saja ya. Uh, untuk bersama berkongsi uh, kasih sayang Tuhan dan pasti memberi manfaat kepada orang tertentu yang memerlukan. Okey, jadi saya kenalkan diri saya, nama saya Muhammad Aziz Shah Muhammad Arif ataupun dikenali sebagai Prof Mas. Hakiki saya adalah sebagai ahli akademik uh, bidang bimbingan dan kaunseling daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris. Dan pada malam ni kita ada uh, panel penceramah Uh, Puan Salbiah Sobari dan malam ni adalah, adalah milik Puan Salbiah. Saya ni sebagai moderator saja. Okey Puan Salbiah, minta kenalkan diri latar belakang dan permasalahan kesihatan mental yang dialami supaya dapat uh, memberi information kepada uh, semua. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada Prof dan semua yang bersama pada malam ini. Rabbi syurah li sadri wa amri wa halul uqdatan min lisani yaftahu qawli subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka angtal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. La khawla wa la qatayla billahi la'alil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okey, uh, nama diberi uh, Salbiah Batisubari yang macam Puan kenalkan uh, Saya uh, berumur 44 tahun Berasal dari Johor dan sekarang menetap di Johor Saya seorang ibu, uh, ada empat anak dan satu ekor kucing <laughs> uh, Dan uh, saya sekarang bekerja sepenuh masa uh, Sebagai Uh, pegawai khidmat pelanggan uh, di sebuah syarikat JLC lah um, dan saya sebenarnya sedang MC sedang tak boleh berjalan dengan betul uh, saya mendapat jemputan Prof, asalnya jemputan Prof Prof panel 1, saya panel 2 tiba-tiba saya jadi panel, Prof jadi moderator tapi saya terima je lah Prof kan Prof dah brainwash saya nikmati syukuri so saya terima saja okay um saya first diagnose tahun 2005 a uh, uh, mempunyai uh, ketika itu diagnosis adalah dysthymia iaitu persistent depressive disorder dan juga major depressive disorder MDD uh, tapi uh, diagnosis 2005 tu sebenarnya saya dah sakit satu tahun daripada 2004 So first diagnosis oleh pakar psikiatri tu uh, saya tidak pergi atas kerelaan sendiri uh, Sebenarnya kawan saya yang angkut je pergi hospital Saya pun dah tak ingat macam mana dia membawa saya Cuma selepas rawatan-rawatan tu uh, saya dah semakin hmm. Ketika hmm. Uh, saya saya macam lost in my own world okay, So um, saya makan ubat Alhamdulillah bagi saya agak cepat sebab dah terkurung, saya berkurung selama satu tahun lebih Until my friend bawa jumpa pakar psikiatri, saya terus immediately start medication, makan pil uh, Tak silap saya dalam 8 bulan atau setahun saya makan pil, doktor dah stopkan ubat uh, So saya stop ubat 2006 uh, 2007 saya berumah tangga Uh, Sampailah 2016, maknanya uh, saya ada empat orang anak so saya mengandung empat kali tu tiap kali saya mengandung memang saya ada MBD tetapi Alhamdulillah tak makan ubat uh, sebab ketika itu doktor setuju untuk psikoterapi sahaja so saya off ubat sebenarnya lama uh, ber uh, makan ubat sampai 2006 tetapi 2017 tiba-tiba saya relapse uh, dan tambah diagnosis baru MDD tu sedia ada, distimia tu sedia ada 2017 saya didiagnos dengan anxiety with psychosis Maknanya saya ada halusinasi ha. Ha, Halusinasi ni um, bergantung ada orang uh, sense, Dia senses lah nampak ataupun dengar Tetapi kalau ikut uh, hospital dia kata psychosis lah halusinasi Okay So saya start pula medication. Ketika itu startlah medication untuk anxiety dan uh, MDD. Um, saya berterusan makan pil. 2019 saya masih lagi on Xanax for anxiety. Dan Alhamdulillah okey sekejap. Uh, doktor release saya pada Xanax dan ubat MDD. Uh, 2021 saya relapse semula uh, dengan tambahan satu penyakit lain iaitu bipolar mood disorder type 2 ah uh, yang ini memang agak hardcore ah uh, ketika first diagnosis uh, according to doktor bipolar ni makan ubat sampai mati she so strongly berpegang kepada prinsip lah. Um, cuma alhamdulillah hmm, suami saya pesan uh, nabi kata setiap penyakit ada ubatnya so uh, kita hormati profesion tersebut tetapi saya tak putus asa berusaha Uh, sebelum tu sorry 2018 saya juga saya nak pergi haji tetapi gagal ujian kesihatan mental sebab sebenarnya nak pergi haji ada dua ujian kesihatan mental dan fizikal saya fail tak dapat uh, tak lah pergi haji sebab untuk pergi haji kena signature doktor so saya di refer kepada pakar psikiatri kerajaan uh, itu di on year 2018 tu saya dapat rawatan di kerajaan uh, Diagnosis adjustment disorder tanpa ubat, psikoterapi dua minggu sekali dan akhirnya hampir-hampir nak terbang haji, tiba-tiba doktor sign. Dia cuma cakap kat saya, Salbiah saya rasa awak mesti banyak berdoa. So Masya Allah, Alhamdulillah, kira proses nak pergi haji tu suami punya, dia ada banyak proses so suami punya dah jalan dulu saya punya KIV sebab selagi tidak ada tanda tangan doktor saya tidak boleh dilepaskan so visa haji semua tak proses alhamdulillah Allah izinkan saya menunaikan haji pada 2020 sorry 2018 jadi tahun ini alhamdulillah hmm, surprisingly doktor sekretari tiba-tiba cakap pada Januari dia agree saya makan ubat bipolar um, PRN bila perlu Aa, dan pada 2022 tu saya dah Stop Zenex daripada November dah Alhamdulillah anxiety saya, MDD dah Alhamdulillah cuma bipolar Saja yang masih problem masa tu So doktor setuju PRN Tapi along the PRN actually banyak Bulan Alhamdulillah Allah izin saya off Medication. Aa, pernah 3 bulan Off dan aa, Temu janji dah jarak kepada 5 bulan So temu janji Terkini sebenarnya sangat baru aa, Minggu lepas, Isnil lepas aa, Dan doktor decided dia release terus Ubat, daripada ubat saya dah tak perlu Ambil ubat bipolar dan Dia setuju juga Dia kata dia pun nak release saya daripada Psikoterapi, tak ada lagi temu janji So untuk declare saya Dah sihat macam sangat baru Tetapi apa yang saya nak kongsikan adalah Macam Prof kata, sembuh Itu bukannya semestinya Tak makan ubat, tak pergi terapi Tetapi saya dah mula menikmati Hidup, contohnya kalau dulu, kalau saya sakit, kadang-kadang setahun saya tak boleh memandu. Tapi bila saya sihat, saya bawa 160 atas highway. Saya boleh drive seorang daripada JB ke Perlis. Saya biasa kerja jauh. Saya biasa kerja drive alone. Saya drive malam kalau saya sihat. Tapi bila datang tak sihat, setahun kadang-kadang saya tak drive. Dan saya berulang-alik. Bila saya tak sihat, saya berulang-alik naik bas. Ataupun suami saya akan hantar dengan kereta. Kemudian dia balik naik public transport, dia akan tinggal kereta dengan saya untuk saya bergerak hotel ke tempat kursus. Nanti dia akan datang semula ambil saya naik bas. So, itulah kehidupan dahulu. Um, Bak kata kawan saya juga survivor. Uh, growth is painful. Tetapi, sitting in the victim mindset, aku memang sakit mental. Uh, contoh, ayat-ayat orang Melayu, aku ada saka, aku kena sihir. It's also painful, tetapi victim mindset akan meletakkan kita status quo, kita tak sembuh, kita tak buat apa ataupun lower, kita makin jatuh. Tetapi uh, growth mindset, usaha untuk sembuh, usaha untuk tingkatkan pengalaman, ilmu is also painful tetapi insya Allah membawa kita ke better level. Itu saja dulu Prof. Okay, best dengan perkongsian Puan Salbiah. ya, yeah. Dan sangat menarik. Okey, Puan Safiah. So, kita ringkaskan beberapa jenis masalah kesihatan mental Puan Salpiah yang telah didiagnos oleh Doktor Sakit. <silence> saya kena kira dystemia, MDD, anxiety with psychosis, adjustment disorder, bipolar disorder type 2, 5 hmm. prof yang officially diagnosis. Hmm. Tapi hmm. psikiatri pun ada sebut sikit-sikit benda lain yang dia tak tulis atas kertas, saya tak nak sebut lah. Lima ni yang saya going through therapy. Hmm. Okey, antara lima-lima jenis ni, yang mana Puan Sabih rasa paling teruk lah untuk dihadapi kalau sudi share? Okey. Um, anxiety with psychosis uh, bagi saya paralyzing. Maknanya saya tak berani nak keluar rumah. Mm -hmm. Saya tak boleh memandu. Uh, itu kadang-kadang menyebabkan doktor bagi saya MC 6 bulan. 2 bulan. Tetapi bipolar dia ada cabaran dia tersendiri. Sebab bipolar saya type 2 ada hypomanic dan depression yang very deep dan dia switch tu without control and anytime. Ah uh, itu yang cabaran sebab saya bekerja tengah-tengah hypomanic tengah-tengah dalam mesyuarat dia switch je. Ah uh, so saya dah bagi uh, dulu saya merasakan itu sangat sukar sebab saya sangat malu. Saya malu macam tiba-tiba saya tak boleh kawal diri dan anak, anak saya cakap, Mami macam cerita werewolf Mat Saleh tu. Bila bulan keluar, Mami bertukar menjadi Serigala. Something like that lah to that effect. Tetapi uh, alhamdulillah selepas belajar beberapa coping mechanism, sebenarnya bipolar bukanlah tidak boleh dikawal dan bukanlah sebenarnya switch macam tu sahaja. Ada Uh, ada coping mechanism yang membantu saya bila saya rasa dia nak bertukar boleh dikawal alhamdulillah hmm okey a uh, puan Salpia uh, ada peserta yang mungkin tak clear apakah maksud ciri-ciri uh, lima masalah kesihatan mental tu kan jadi puan Salpia pun dah expert boleh tak cerita simple ciri-ciri setiap masalah tu dan jangan puas lebih alami sendiri supaya dapat beri gambaran kepada orang lain. <laughs> okay. Prof patutnya soalan ni prof yang kena bawa, kena terang. So, <laughs> saya kena cakap dari segi pesakit tau. Saya uh, sekiranya dalamnya ada kaunselor, ada psikologis, hmm. maafkan saya kalau saya silap dan prof tolong betulkan saya ya. Boleh-boleh. Ah ha -ha. uh, dysthymia persistent depressive disorder hmm. dia murung berpanjangan bertahun-tahun. Dia macam tak reti, tak tahu macam mana nak rasa bahagia. Okay. Untuk MDD pula, um, bila saya kena MDD, kalau tengah relax teruk, sebenarnya macam nak pergi mandi dan gosok gigi pun tak larat. <laughs> Sangat lemah. Uh, selalunya masa MDD, saya juga ada physical pain yang lain, uh, iaitu saya ada migraine lah, sakit badan lah. Kalau saya tengah relaps, um, saya menangis tiba-tiba macam empangan pecah. Uh, saya mengalami gangguan tidur uh, kalau dulu kalau tengah depression saya juga ambil pil tidur sebab dulu saya tak boleh tidur uh, lepas tu itu depression mdd ya okey kalau anxiety sebab saya anxiety with psychosis um, saya di, ada isu distorsi mistik juga uh, kalau sesiapa tak biasa dengar prof memang biasa mengajar on distorsi mistik uh, bahasa melayu kita mudahnya uh, Distorsi ni, alamak. Distorsi macam mana Prof? Uh, Mestikan dalam pemikiran. Pemikiran Sorry? yang salah. Ah, uh, Pemikiran yang salah terhadap mistik. Uh, distorsi tu pemikiran yang salah. So mistik ni orang Melayu biasa akan sebut saka, sihe ataupun kena tersampuk jin. Uh, so sebelum ni orang selalu saya cakap saya ni ada semua benda tu lah. <laughs> Jadi uh, saya mengalami contoh saya merasa ada makhluk selalu ikut saya. Uh, kalau saya banyak outstation so saya biasa tidur di hotel selalu saya turun kereta je saya dah rasa dah. Okay, itu satu so saya end up saya tak boleh tidur dekat tak tak boleh tidur malam. So besok bila saya bertugas tu memang jadi pandalah kepala pun tak tentu hala sebab tak dapat tidur. Mimpi-mimpi uh, ngeri. Kemudian kalau saya memandu saya selalu dapat bayangan yang ehm um, so, soalan saya nampak diri saya sendiri uh, kalau depan tu ada trailer saya nampak macam saya terprosok kereta saya terperosok dalam trailer uh, kalau ada gaung contoh saya dulu duduk utara kan banyak tepi-tepi lembah-lembah saya rasa saya akan saya punya kereta masuk dalam gaung hmm, juga ada ketika saya sangat nervous tengok pisau. So ada tahun saya tak masak. Terima kasih pada suami saya yang bertimah rasa sebab hmm. saya ada perasaan yang anytime saya akan hilang kawalan dan menggunakan pisau untuk mencederakan diri untuk orang lain. Ya. Jadi kalau datang tempoh dulunya. Uh, so, uh, memang soroklah pisau. Kita akan simpan pisau dalam almari so saya akan tak tak memasak dalam beberapa tempoh. Okey, untuk anxiety lagi satu contoh saya nak drive Naik uh, parking kan uh, office bos saya parking bertingkat Saya tak mampu nak naik Sebab jantung laju sangat stres uh, So saya sanggup parking 300 meter dari pejabat Jalan kaki piko laptop Just kerana saya takut nak naik ke atas hmm, Untuk bipolar Bipolar saya hypomanic Dan depression Hypomanic ni saya jadi sangat pandai Sangat laju, sangat bertenaga Uh, dan biasanya pukul 4 pagi dia jadi so saya dulu berus toilet pukul 4 pagi pakai berus gigi itu kalau kat rumah kalau saya kat hotel saya akan buka laptop buat slide, jawab email um, dan kadang-kadang bila diberi task memang saya akan buat sangat laju orang pun macam pelik tapi katalah dah buat 100% tiba-tiba switch jadi depress bos minta betulkan 1-2 line pun saya dah tak boleh tiba-tiba jadi tak pandai So hmm. I feel like saya macam dua orang yang berbeza So dengan anak buah di pejabat dan dengan keluarga juga um, Ada masa saya sangat ramah, so setengah tetamu Kawan-kawan uh, suami suka datang, keluarga datang uh, Cakap macam eh jumpa saya sangat peramah Tapi lain hari datang saya tak nak keluar bilik <laughs> Itulah yang saya boleh cerita tapi saya rasa elok Prof elaborate on Prof, prof memang bidang hmm. ni, mungkin Prof boleh elaborate yang sebenar-benarnya Okay, so kita dah faham tadi Bipolar adalah satu masalah Custom mental Yang uh, boleh jadi mood swing Mood swing ni dia lebih teruk Daripada mood swing Dia rasa sedih, tiba-tiba dia boleh bertukar Menjadi mania, seorang sangat ceria Happy, gembira Kerja laju, tak boleh tidur malam Dia boleh bertukar setiap uh, Dua bulan Setiap bulan mengambang Ataupun setiap dua hari atau dalam research dia boleh bertukar setiap dua jam. Ha. so uh, itu adalah individu yang mengalaminya lah ya. Dan uh, syukur uh, Puan Salbiah dapat kenalikannya dengan baik. Okey, uh, apa uh, Puan Salbiah eh? Uh, boleh cerita tentang sepanjang mengalami masalah uh, anxiety, depression, bipolar, sebagainya tu. Apakah pengalaman yang paling teruk lah dia rasa? Uh, yang macam sangat uh, tragis. Boleh share kalau sudi? Yang tragis. <laughs> banyak nangis bucu katil dulu-dulu tapi <laughs> banyak dah lupa kan Prof kata menikmati sekarang. Sekejap saya cuba recall. Uh. Um, saya rasa yang agak saya sedih lah. Bukan tragis sedih apabila anak saya sendiri warded Uh, dan uh, doktor diagnose uh, mengalami anxiety hmm. uh, So itu antara yang memberi kesan pada saya uh, Yang kedua Saya menjadi nomad lah actually uh, Masa first diagnosis tu saya belum berumah tangga uh, Keluarga saya di Batu Pahat tetapi ketika 2005-2006 uh, Pakar psikiatri tak banyak uh, Di hospital swasta di Batu Pahat tak ada saya cuba pergi ke government, government ada tapi visiting daripada Tampoi. So bila saya pergi Saya berjumpa dengan orang yang Buka baju, menyanyi-menyanyi, tepuk tangan I was the only one datang sendiri drive uh, Tudung bergosok So saya rasa macam Saya tak rasa, saya kata dalam hati saya, saya rasa saya tak di level ini Tapi kenapa saya kena terus dapatkan rawatan So Uh, decided discuss balik dengan doktor kita pindah balik ke hospital yang kawan saya bawa. Kawan saya bawa hmm. saya ke KPJ Damansara. So sepanjang rawatan tu sebab psikoterapi ni kadang kalau kita teruk dua minggu sekali rapat-rapat uh, dia punya ni. Uh, so saya menumpanglah di rumah kawan-kawan. Hmm. Terima kasih. Saya tahu ada kawan-kawan saya dalam ni. Kawan-kawan sekolah Tunku Kushiah. Kawan-kawan universiti saya RPI. Kawan-kawan uh, kerja saya yang menumpangkan rumah dan ketika ah yang paling tragis okey dah ingat dah. So dalam saya menumpang tu masa tu saya lemah, saya tak boleh drive sangat. Mm -hmm. Ayah saya meninggal ketika azan Zuhur. Masa tu saya tengah bekam. Ah saya juga buat bekam sebagai rawatan untuk mental illness. Ah saya ingat lagi saya atas katil bekam, abang saya telefon, ayah saya uh, dah baru meninggal. Ah tetapi saya tak boleh nak balik sebab saya tak mampu nak drive. Uh, dan tak ada masa tu tak ada orang yang boleh bantu saya drive balik ke Johor dan arwah ayah saya dikebumikan uh, sebelum maghrib lepas asar. Saya ada ayah saya ada 17 orang anak. Semua anak uh, dapat pulang kecuali saya dan adik saya di Sarawak sebab tiket kan. So saya terpaksa menunggu adik fly dari Sarawak turun ke KLIA a uh, jumpa saya ambil kereta dan balik pada keesokan harinya lah. Dulu saya sangat sedih dan sesal uh, saya tak dapat tengok ayah saya uh, pada hari dikebumikan. Tapi sebenarnya saya baru je tinggal arwah ayah saya masa tu bedridden. Uh, so dia dah tak bercakap, dah tak makan tapi saya tengok satu hari uh, I think two days kot sebelum dia meninggal dia bercakap dan dia nak makan. So bila saya tengok dia dah nak makan, saya decided okeylah saya balik semula ke KL untuk continue rawatan lah sebab saya ada temu janji psikiatri dan saya ada rawatan bekam. Dulu saya sangat menyesal lah Prof tapi alhamdulillah sekarang ni tidak menjadi kelukaan lagi. Saya terima seadanya tulisan takdir Tuhan untuk saya. Hmm. Okey hebat pasal Bia ya. Okey so terima kasih atas perkongsian sangat hebat tadi. Jadi kita telah saksikan percabana keadaan pasal Bia yang ada lima jenis masalah kesihatan mental antaranya depression, anxiety, dan beliau juga ada bipolar dan sebagainya dan bagaimana puan Salpia uh, apa uh, menangani dan bagaimana puan Salpia hidup dan uh, apa berhadapan dengan penyakit mental tu ya yeah. sebab dalam uh, diagnosis penyakit mental ni memanglah kalau ikut depression tu 2 minggu kan skizofrenia tu 6 bulan konsisten dengan simptom simptom itu betul-betul mengganggu pemikiran, perasaan, dan tangguh tugas, tanggungjawab dan peranan dalam kehidupan. Tetapi bagi orang yang kena penyakit mental, depression, anxiety, schizophrenia ni, psikosis ni yang katakan uh, dua jam, yang katakan dua hari. Ya. Siapa yang kena, dua minit, sepuluh minit, setengah jam pun dia tak tahan. Sangat sakit. Ha, hanya orang yang mengalami saja dapat rasa kesakitan tu. Asal nak menjerit, asal nak mati, rasa tak boleh nafas, delusion, hallucination. Tapi jangan rasa lah ya. Kita hanya memahami saja. Okey. Jadi sekarang ni Puan Salbia boleh kongsi uh, setelah mengharungi kesakitan, uh, kesakitan mental tu bagaimana Puan Salbia mencari dan i kesembuhan untuk berdamai dengan diri sendiri. Ini sangat penting. Okey, boleh kongsi? Masya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, uh, ya, yeah, that's the term sebenarnya. Uh, kesembuhan datang apabila mampu berdamai dengan takdir Tuhan sebenarnya. Dengan pemegang takdir. Uh, selalu orang kata berdamai dengan diri, berdamai dengan takdir. Bagi saya, it's about berdamai dengan pencipta kita. Uh, saya nampak apabila Allah izin saya pe, Faham, berdamai dengan Tuhan dan kembali pada dia dan tidak memaksa kesembuhan. Tiga lah. Berdamai dengan Tuhan, menerima takdir dia dan tidak memaksa kesembuhan. Itu saya rasa keyword dia. Saya bermula 2017 apabila selalunya every time relax ni saya akan dapat MC 2 bulan hingga 6 bulan. Ha, macam tu, so uh, ketika 2017 saya rasa saya MC sebulan setengah, dua bulan macam tu, saya ter, Somehow secara tak sengaja terjumpa satu guru Al Quran lah, so saya mula mengaji Al Quran dan uh, sayangnya juga sakit mental ni sebenarnya untuk saya memberi kesan ada masa saya tak boleh puasa, ada masa saya tak mampu ataupun tak ingat nak solat, uh, dan saya kehilangan kemampuan baca Al Quran. Uh, saya dah kata umur 8 tahun, kecil-kecil wakil sekolah untuk hafaz Al-Quran, Alhamdulillah tetapi sakit mental menyebabkan saya tak boleh membunyikan Al-Quran, so guru saya sangat baik, uh, satu hari bukan baca satu ayat kami bermula dengan Al-Baqarah, baca ayat Al-Baqarah panjang-panjang so kadang-kadang satu hari setengah ayat ataupun suku ayat hmm. uh, then uh, saya terus explore Al-Quran uh, tadabur, dengar-dengar uh, tadabur dan until 2000 baru tahun ini uh, saya jalani tadabbur tazakur terapi al-Quran um, menggunakan BDQ BDQ berinteraksi dengan al-Quran cara Tuan Fazrul siapa familiar TV al Hijrah My Quran Time uh, Tuan Fazrul is an was an engineer saya juga engineer so saya saya boleh ikut cara dia saya boleh faham cara yang beliau bentangkan dan ia banyak membetulkan core belief saya. Okay. Uh, sebelum saya jumpa Al-Quran, saya sebenarnya explore banyak barat sebab saya dulu actually belajar engineering di New York. Mm -hmm. uh, ketika belajar juga saya dah sedar saya ada something wrong tapi tak tak tahu diagnosis, tak familiar dengan penyakit mental. I read a lot, a lot, a lot buku barat. So along the way kita memang jumpalah breathing lah, mindfulness, Uh, tetapi bila berjumpa dengan al-Quran saya rasa masya-Allah uh, mindfulness tu kita dah ada dah dalam khusyuk solat. Repetition tu kita dah ada dah dalam solat. Baca Fatihah 17 kali sehari. Dan alhamdulillah uh, Allah datangkan ah uh, terapis yang sangat baik. Uh, saya jalani terapi de uh, okay, hospital memang hospitallah eh. saya memang full time hospital, saya pesakit yang tak. Eh. Tapi saya buat tambahan saya buat terapis di bawah EDCP iaitu ED Counseling and Psychology uh, satu badan yang bawahnya ada ramai terapis boleh boleh search ya dekat Facebook EDCP Ah uh, nanti dia ada link untuk dapatkan rawatan boleh tengok kat situ boleh pilih terapis so terima kasih saya nampak terapis saya ada di sini Puan Nora Adib Masya Allah terima kasih Puan Nora yang merupakan anak murid Prof Mas uh, yang mengajar saya mula dia banyak buat terapi dengan saya tapi salah satu yang sangat bermakna adalah MLT yang tiga tu Bismillahirrahmanirrahim La hawla wa la quwata illa billahi la aliyul a'zim Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Then uh, Puan Nora sarankan saya bergurulah direct dengan Tok Guru dia So bermulalah saya uh, Oktober kot tahun lepas ya Prof, Prof ada buat yang empat siri online Ketika itulah anak saya warded Uh, Diagnose with anxiety so Alhamdulillah Terima kasih Prof just in time Membantu saya to handle myself Dan juga anak saya uh, Ada ujian-ujian kehidupan lain Yang sangat berat berlaku masa itu uh, Allah lorongkanlah ilmu-ilmu Dari Prof dan saya decided nak Berguru face to face dengan Prof uh, Saya jumpa Prof bulan Jun MLT level 1 Alhamdulillah saya jumpa masa tu saya cakap kat prof-prof saya tak tidur malam tadi saya tak faham apa prof ajar saya tertinggal semua ubat saya. Dan prof ajar saya berdoa masya Allah. Saya balik bilik hotel malam tu sebab dua hari first day kursus out tak faham apa tak tidur malam. Balik saya solat jamak maghrib isyak. Saya doa masa sujud. La hawla wa la illa billah kan kita serah je pada Allah saya bagi mm -hmm. salam. Saya terus tertidur sampai besok pagi. So Hmm, Alhamdulillah lah banyak ilmu-ilmu saya join kelas prof Banyak lah prof dah tak kira dah ALT, MLT, PLT All the love-love therapy ha, Kepada yang tak familiar dengan prof Love-love prof ni bukan yang cinta-cinta girlfriend, boyfriend tu Tetapi core dia adalah kasih sayang Tuhan So apabila saya kenal sebenarnya Tuhan Masalah kasih sayang dengan saya Sangat banyak menyelesaikan masalah saya Sebenarnya hidup kita ni tak ada orang yang tak ada cabaran. Mm -hmm. Mungkin macam sami Buddha dia duduk orang bagi dia makan, dia tak perlu bekerja. dia nampak tenang, tapi normal people like us. saya percaya kat sini ada ayah, ada student, ada ibu bekerja, tak bekerja. Our daily life ada macam-macam benda datang. Tapi apabila kita memandang dengan kasih sayang Tuhan, kita jalan teruslah. Um, tujuh, Prof buat masa ni. Kalau saya terlupa nanti kita recap balik. <laughs> Okey ya. Jadi kalau kita memahami ya. Puan Salvia uh, selepas di diagnos oleh Dr. Sekretaris ya. Dia mengalami uh, lima jenis masalah kesihatan mental. Beliau jatuh bangun tapi uh, tetap cuba untuk menyembuhkan diri. Dan akhirnya penyembuhan itu sebenarnya datang melalui dua keadaan lah ya iaitu yang pertama mendapatkan rawatan perubatan, yang kedua penyembuhan juga datang daripada terapi tanpa perubatan. Iaitu bagaimana kita dapat ilmu, kefahaman, perspektif baru yang mengubah kesedaran kita, uh, makna kehidupan, persepsi kita dan akhirnya kita akan makin sembuh dan makin sembuh. Okey, Puan Salbiah eh. Okey, boleh Uh, jelaskan lebih lanjut eh, bagaimana terapi tanpa perubatan tu memberi kepulihan dan kesedaran baru kepada Puan Salbia. Okay. Mm. Um, pertama, penyakit mental ni saya difahamkan ada lebih daripada 300. So, apa saya cakap hanya pengalaman saya dan juga spesifik untuk penyakit saya ya. Sebab saya tak nak nanti ada yang silap faham macam eh Puan Salbia boleh kenapa tak orang lain tak boleh yang pertama, pendapat pribadi saya, sepanjang saya makan pil, psikiatri, saya makan Xanax, Lamotrigine, Brintilex, pil tidur, yang lain-lain dah saya tak ada ingat nama, saya just ingat yang latest ni. Hanyalah merawat simptom. Ibarat kita ada bisul dekat kaki dah bernanah, kita cakap dekat suami kita, bang saya demam lah. Ha, tapi suami pun tak nampak kita ada bisul, dia pun bagi Panadol. Panadol, suhu turun, sakit hilang, lepas tu kita repeat. Ha, sebab tu, saya rasa ada setengah psikiatris cakap bipolar makan ubat sampai mati. Tetapi apabila kita buat terapi, saya dapati terapi dia merawat trauma. Dia menggali trauma ibarat kita pergi doktor, tunjuk doktor saya ada bisul, doktor akan korek bisul tu. Sangat painful. Kemudian kena cuci luka, saya pernah kena memang saya rasa berhari-hari cuci luka, sampailah daging tumbuh. So I would say... That's the nature of therapy juga. Um, di mana, uh, alhamdulillah, Puan Nora, saya buat terapi, saya tak ingat, 2022 atau 2021, berjaya mengorek trauma saya tahun 2004. Sepanjang tu none of the psychiatrists find out apakah trauma saya sebab trauma saya tak tipikal. Saya, uh, Prof pernah ajar biasanya penderaan masa kecil ataupun seksual. Saya, alhamdulillah, tak ada kedua-dua perkara itu. So rupanya uh, barulah hari tu dapat bongkar saya trauma dengan kematian staff saya. Uh, saya dulu engineer. Uh, kemalangan di start, kemalangan di tapak dan membawa kepada kematian. Dan saya sempat berjumpa arwah sebelum meninggal dunia. So rupanya saya menyimpan trauma. So ketika PKP kan uh, saya juga menjadi ketua jabatan. Tanpa sedar saya sangat anxious ada staff akan mati kerana COVID. Ah, jadi saya jadi marah-marah, saya selalu marah tahap GM pun saya marah <laughs> sebab yeah. saya merasakan manajemen perlu mengambil langkah menjaga kebajikan anggota kerja So anything related to death saya akan trigger tapi masalahnya sebab tak tahu punca macam itulah saya tak tentu halu, so, nanti Nora find out nanti oh, saya find out trauma saya dan buat trauma treatment oh, ya. batal kat belakang. Kemudian um, bagi saya, kita juga perlu belajar the skill untuk mengurus emosi dan coping skill untuk menghadapi macam yeah. so, saya ada lima sikit kan. Kena, sebab perlu ada skill untuk hadap lima-lima penyakit tu. Cumanya, uh, skill tu bukannya datang uh, begitu sahaja. Saya percaya semua dengan izin Allah. Sebab bila saya start belajar Quran, saya stick dengan uh, satu guru So yang saya baca buku tu sampai sekarang saya dengan dia. So kami communicate orang yang berdua juga. Lalu pesan apa-apa minta doa pada Allah. So memang <silence> kalau saya pergi uh, sesi psikoterapi ataupun jumpa temu janji psikiatris memang selalu menunggu satu jam dua jam. <silence> saya akan lari kejap surau kalau waktu tu waktu duha saya solat duha dua rakaat ataupun saya baca Quran saya doa Ya Allah berilah petunjuk kepada pakar psikiatri ni apa rawatan yang baik untuk saya? Apa pil yang baik untuk saya? I dah start that starting hmm. 2017-18 lah. So, uh, coping mechanism contohnya pula, um, ada orang, uh, in general saya tengok orang keliling lah yang saya tengok sihat, saya nampak dia boleh berfikir secara automatik benda-benda yang logik. Tetapi untuk saya, saya memerlukan kelas-kelas prof untuk membetulkan uh, distorsi Uh, thinking error dalam kepala saya. Contoh, eh, saya bagi beberapa big thing yang macam wah saya boleh berubah. Contohnya saya ada cabaran melekat. Saya Allah beri okay. dengan memory yang sangat kuat. So saya ingat banyak peristiwa. So even now masa saya trauma lah saya even boleh ingat macam mana di mana saya berdiri, apa saya cakap dengan doktor dan macam mana kedudukan staf saya dalam ward hmm. sebelum kematian. Uh, saya boleh ingat peristiwa saya umur empat tahun, saya ada memory yang sangat kuat bila terkait dengan emosi. Tapi bila saya mula belajar Quran, cikgu saya cakap, buat apa buang mata fikir benda-benda lepas, gunakanlah kekuatan memory untuk hafal Quran. Uh, so, uh, itu satu melekat. Yang kedua, belajar menikmati. Uh, Bapak kata Prof, takkanlah nak melekat kat episod tiga, Itulah saya dekat episod 3 cerita Korea Sedangkan kalau kita move forward um, Banyak benda-benda indah berlaku dalam hidup kita okay. Ketiga, uh, psikoterapi okay, Saya nak relate ni sebab kebetulan uh, saya menjalani pembedahan lutut Sebulan lepas Saya rasa dia sangat memberi insight betapa mental illness Dan physical illness sangat in parallel Contoh orang kata, kenapa nampak okey je muka, gosok boleh gosok tudung, boleh pakai lipstick tapi kata ada mental illness kena MC. So selepas pembedahan, saya kalau saya pakai biasa tutup aurat, saya duduk je kat kerusi, orang akan nampak saya sihat je. Hmm. Tapi sebenarnya lutut saya saya dua minggu kena duduk atas katil. Uh, hanya boleh pergi tandas. So, kalau orang nak pertikai saya umur 44 tahun, saya dah ber, saya berjalan umur setahun rasanya. So saya dah berjalan 43 tahun. Kenapa pula tiba-tiba sekarang tak boleh jalan? Ha, kemudian selepas buka jahitan, kita start fizioterapi. So saya sekarang fizioterapi dua kali seminggu di hospital dan setiap hari di rumah. So fisioterapi, fizioterapi, psikoterapi. Apa masalahnya kita nak membezakan? Dan surprisingly, bila pergi fisioterapi, tak malu pun. Saya tak malu, saya cawa. Bila turun, uh, kursi roda, uh, bila hospital swasta, berilah dia sambut. Nanti dia tolong hantar dekat level, saya buat dekat level 3. Uh, bila dia sambut, dampak kita pakai kursi roda, kita tak malu pun. Dan uh, dia tanya nak ke mana, kita pun dengan tak malunya akan cakap nak pergi fisioterapi. So, saya bukanlah uh, seperamah dan tidak malu seperti hari ini. Sebenarnya setakat 2019 saya masih malu jumpa pakar psikiatri. Hmm. Bila saya pergi klinik psikiatri, saya tak akan duduk depan klinik psikiatri. Kalau tepi tu ada tempat cek darah ke apa, saya akan duduk tempat lain. Saya akan bisik sampai-sampai saya akan bisik dengan nurse tu. saya kata turn saya bila berapa orang <laughs> sebelum saya. So kalau dia kata dua orang, oh biasa hospital swasta satu jam. Oh saya tahu saya ada dua jam lagi saya akan duduk jauh-jauh. Dan saya akan sangat malu kalau orang nampak saya dekat hospital dan orang tahu saya jumpa pakai psikiatri. Okay, dan uh, saya belajar mindfulness dan breathing dan saya sedar uh, macam mana uh, fisioterapi kat hospital dan dipesan mesti buat hari-hari supaya saya boleh berjalan kembali sama juga dengan mindfulness yeah. dengan breathing yang Prof ajar. Mungkin ada orang kata kenapa Prof kata mesti buat hari-hari kena buat sekian-sekian So untuk kes saya lutut saya fisioterapi saya kena buat 3 kali satu hari dan every movement repeat 20 kali. Hmm. So sama sahaja. Um, itulah prof. Saya pun dah lost dah. <laughs> <laughs> saya pun asyik mendengar perkongsian uh, Puan Sapiah ya sangat menarik. Okey Puan Sapiah ya antara uh, punca Puan Sapiah dapat Uh, apa sembuh ya eh, di samping dapat ilmu baru kesedaran baru menerokai uh, terapi terapi Puan Salbiah juga sembuh kerana dapat bantuan daripada terapis yang mengenal pasti trauma Puan Salbiah betul tak? Betul uh, itulah hmm. saya kata once dia dapat korek trauma uh, saya share tadi satu lah sebenarnya ada beberapa trauma lain dan dia korek dan dia rawat perlahan-perlahan satu persatu penyakit saya hilang. Hmm. Uh, so that's the beauty. Macam tu lah ibarat kita ada bisul bukan sebiji bisul, lima biji bisul. <laughs> Kena satu-satu kita korek dan rawat. Dan hmm. again, saya tak nak cakap bulan bintang indah. Terapi session is painful. Uh, saya memang menangis-nangis. Uh, pergi jumpa saya Katri pun menangis. Biasa je memang. Uh, biasanya therapist dengan doktor always ada sekotak tisu di atas meja mereka. Hmm. Okey Puan Sabiah, siapa nama terapis yang berjaya bongkar dan rawat trauma Puan Sabiah tadi? Ada nama dalam Puan Nora Adib ada ni dalam bersama kita malam ni Prof. Puan Nora Adib boleh share sikit tentang pengalaman. Tiba-tiba <laughs> je kena seru. Uh, supaya uh. jadi inspirasi kepada orang lain bahawa sebenarnya trauma adalah satu lekatan waktu kecil, childhood, yang menyebabkan kita terlekat satu episod dan hmm. akhirnya berpengaruhi personaliti kita dan kita akan mengulangi kemarahan, ketakutan, kebimbangan tu dalam keadaan yang sama sebab lekatan trauma. Sampailah kita berjaya kenal pasti, angkat, luahkan dan berdamaikan dengan trauma tu. Dan akhirnya kita akan pelan-pelan sembuh. Okey boleh uh, Puan Adib share macam mana Puan Adib lakukan? Uh, saya sebenarnya okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, uh, Selamat malam semua uh, Saya sebenarnya Antara ingat-ingat lupa uh, Sebab memang banyak betul pun uh, Antara trauma-trauma uh, Yang dialami oleh Puan Salbiah ya. uh, Yang paling Terkesan uh, saya rasa ketika itu Memang betul time covid saya ingat lagi Time PKP uh, Puan Salbiah berada di dalam kereta ketika itu Session tu dibuat dalam kereta supaya ada Privacy um, dan uh, uh, dia bermula daripada saya gunakan borang, borang new CBT itulah kan. Uh, tanya kisah silam uh, and then skala apa itu uh, kemudian apa perasaan and It then uh, cuba mengorek lah kan. setelah letak belakang kes tu kan. Kemudian bila korek-korek-korek itu korek, korek uh, Alhamdulillah lah. Uh, macam Puan Sabriah kata adalah berkaitan dengan um, isu kematian anggota kerja. Dan ketika itu uh, saya pun teringat juga yang tentang anggota kerja tersebut sebab anggota kerja tersebut adalah juga uh, kiranya tidak melapor kepada saya secara direct tapi saya kenal saya kenal anggota kerja yang uh, yang meninggal dunia akibat kebakaran kemalangan elektrik jadi bila Puan Salbih mention je kejadian-kejadian uh, itu Uh, itulah dari situlah uh, saya berjaya alhamdulillah berjaya korek uh, dan memang masa tu pasal apa menangis langi bercerita tentang ahli perasaan tentang ahli keluarga yang ditinggalkan uh, tentang perbualan beliau dengan uh, doktor tak salah saya sebab saya pun masa tu telah uh, berkesempatan melawat uh, melawat Staff um, staf tersebut apabila dia berada dalam Uh, kebakaran uh, stage 4 tak silap saya memang tapi dia tak dapat bercakap lah saya berjumpa dengan keluarganya juga uh, di hospital ni memang teruk jadi uh, tapi of course saya tidak seperti puan Salbia uh, di mana macam macam tak okey sikit lain eh? jelas jelas okey jelas okey di mana puan Salbia uh, Uh, of course directly involved Saya Hanyalah um, Hanyalah mengenali pelbagai sebagai rakan sekerja Jadi uh, Saya pun uh, Boleh menjiwai lah Apa yang Puan Salbiah alami Dan Dari situlah uh, Saya telah uh, Membuat balik Persetujuan semula Kognitif Kemudian uh, Buat breathing, uh, Dan juga Saya cakap dengan Puan Salbiah Belajar memaafkan diri sendiri Sebenarnya Perkara itu Bukan salah Puan Salbiah pun Sebenarnya uh, itu adalah lebih kepada ialah kan um, memang of course sebagai seorang bos Puan Salbiah terasa terasalah lah uh, saya percaya dia terasa sangat ketika itu uh, uh, apa yang berlaku itu uh, mungkin atas uh, atas uh, kecuaian uh, bukan kecuali Puan Sabia tapi atas arahan tidak jelas ke ataupun ada certain prosedur tak ikut kita tak sebagai bos tak ingatkan ke adalah macam-macam kan jadi saya minta Puan Sabiah maafkan diri sendiri uh, lepaskan let it go uh, tak apa kan uh, lepas tu saya ingat kembali tentang macam Puan Sabiah sebut tadi lah la hawla wa quata illa billahi al-alil azim inna lillahi wa inna hi dan juga bismillahirrahmanirrahim apa ni yang jadi ni semua kerana kasih sayang Tuhan jadi dari situlah Alhamdulillah lah uh, Puan dia macam saya rasa itu adalah pada satu sesi macam Puan dia mention tadi ada beberapa trauma-trauma uh, lain uh, trauma sesi-sesi uh, yang berikutnya uh, berkaitan dengan trauma lain pelaklah tak boleh anak tak boleh uh, tak, mm -hmm. anak tak boleh tak boleh tengok anak mandi laut and then adalah a few tak boleh izinkan anak masak kat dapur. Ada banyaklah saya pun tak ingatlah lah uh, nak terbuka buka balik nota. Nota pun <laughs> sangat sorry. Yes. <curious. laughs> saya banyak, <mention> banyak. macam <laughs> ah, banyak. Itulah <laughs> macam bisul tu lah kan macam Puan Sabia kata. Bisul tu kena korek-korek cuci-cuci -korek, cuci cuci. Ah memang menangis-nangis lah Puan Sabia hmm. dalam sesi-sesi bersama saya. Tapi sesi kami semua online sebab ia berlaku sewaktu PKP. Uh, dan masa itu Puan Sabia berada di saya kurang pastilah Batu Pahat ke dekat Ipoh ya. Saya kurang pastilah. Batu Pahat. Batu Pahat ni. Eh? Hmm. Okay puan Adik berapa itulah. banyak session yang diikuti oleh puan Safiah? Session. <laughs> uh, saya rasa uh, banyak prof lebih daripada 5 session. Mm -hmm. uh, tapi setiap session tu adalah ada yang sejam, setengah, ada yang macam sekejap aja pun ada tak sampai satu jam pun ada, uh, dependslah. Nah, uh, saya rasa lebih kurang lah kan puan Safiah lebih kurang lebih 5 session. Hmm. Uh. Uh, tapi berbaloi Prof sebab 18 tahun saya suffering. <laughs> berbaloi lah. Okey 18 tahun suffering daripada kesihatan mental berbagai uh, isu penyakit mental dan akhirnya dapat ditangani dengan 5 session dalam sesi terapi. Uh, so berbaloi lah kan? Berbaloi <laughs> sangat. Okey dan okay, terima kasih uh, Puan Nora Adib eh. Okay, siapa nak ikuti terapi dengan Puan Nora Adib boleh pergi uh, website uh, EDCP. Nah, situ kita ada lebih daripada 30 terapis lah. Eh. Tapi tidak ada paksaan. Kita hanya uh, menyediakan platform lah. Eh. Dan ramai orang yang sembuh sebenarnya. Dan Puan Salpia membuktikan bahawa penyakit mental boleh sembuh. Dan kita boleh sihat dan kita boleh menikmati kehidupan. Kita boleh melepaskan. Apa pun trauma, apa pun permasalahan, apa konflik krisis yang berlaku, pasti ada penyembuhan. Macam kata suami Puan Salbia, setiap penyakit tadi diturunkan dengan ubat. Saya setuju sangat. Dan Puan Nor Adib pula membuktikan bahawa terapis dapat berbantu dengan teknik-teknik yang bersesuaian. Tadi Puan Nor Adib kata dia guna tiga teknik tu. Iaitu persetujuan kognitif, Branding teknik dan juga memaafkan diri sendiri. Nah, itu very powerful teknik tu. Ya. Yeah? Ha, nah, jadi terima kasih uh, Puan Nora Adib. Nanti kalau sama -sama. Perlu, terima kasih Puan kalau... jumpa saya tiba-tiba. seru. <laughs> nanti, nanti, kalau perlu saya seru lagi lah nama tu panggil. Baik-baik. <laughs> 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 terima kasih Puan. Okay. Puan Salbia. -hmm. -mm. Terima kasih Puan Nora. Masya Allah. Aa, okay Puan Salbia eh. Okay kita teruskan. Uh, sesi kita uh, dalam kesihatan mental antara perkara yang menyebabkan klien sangat susah untuk sembuh ialah kadar lekatan dalam distorsi mistik. Distorsi mistik ni ialah dipercaya kepada dia sakit sebab hantu, sebab saka, sebab sihir, buatan orang tu, buatan orang ni. Jadi menyebabkan dia hilang jati diri, dia hilang kekuatan diri dan penyembuhan itu dia serah pada orang tu. Jadi uh, boleh cerita bagaimana pengaruh di mistik yang mempengaruhi penyakit uh, puan Salbiah dan bagaimana puan Salbiah percaya membebaskan diri daripada uh, perkara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, sebenarnya dia bermula daripada saya kecil. Dia macam ni ah uh, saya membesar dalam keluarga uh, di kampung masa tu elektrik tak ada, air paip pun tak ada. So boleh bayang kampung yang gelap Uh, kalau nak mandi pun ke, mandi di parit. Uh, bila saya bersekolah baru ada elektrik dan air. So kita membesar dengan cerita-cerita sebegitu. Uh, kebetulan saya pula anak yang kuat menangis. Uh, menangis saja. Kalau tengok gambar-gambar yang saudara-saudara datang ambil. Saya menangis sama ada saya pegang baju mak saya ataupun mak saya tengah dokong saya. So di kampung orang kata saya ni uh, lemah semangat. Ha, kemudian uh, saya daripada uh, 17 anak ayah saya ni, saya yang nombor 16. Jadi saya uh, kira, saya tak ada lelaki tapi uh, macam title bongsu tu macam saya yang pegang. Tapi apa-apa adik beradik uh, total 18, uh, anak ayah saya 17, mak saya ada bawa seorang anak. So total 18. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Uh, tapi dua mak lah. Uh, okay. So Uh, oleh kerana saya ni bongsu perempuan ada adik lelaki tapi uh, nenek sangat sayang pada saya nenek uh, nenek saya uh, Singapore nenek satu lagi di Johor uh, bila saya lahir dengan tak ada air pun tak ada elektrik tak ada Pipe air nenek daripada Singapore datang jaga mak saya untuk berpantang nenek saya sangat sayang saya atuk saya sangat sayang saya saya melempah-lempah dengan kasih sayang so uh, kemudian dikatakan orang kata a uh, saka ni <laughs> Menurun kepada orang yang disayang. Itulah kepercayaan yang dulu. Itu okay? so, dulu-dulu. Itu satu. Yang kedua, kepercayaan yang kedua adalah Saka ni sangat susah nak dibebaskan. Dan yang ketiga, hmm, Saka tu dipercayai yang kalau kita hidup cara kampung, kekal B40, saya akan sihat. Tapi apabila saya berusaha menjadi T20, saya belajar Keluar negara, saya menjadi jurutera Datang ujian-ujian sakit So dia As dikaitkan Dengan saka tak suka Saya jadi T20 Ini nak saya kekal B40 Sayangnya saka tu Saka B40 tu Tapi <laughs> boleh ketawa Tapi sebenarnya Perjalanannya sangat jauh Berpuluh ribu habis Nak buang saka dan semalam kelakar, bukan semalam weekend kami keluar makan tiba-tiba anak cakap Mami kita dulu ni pelik kan? Kita ke sana, kemari, ke sana, kemari uh, Pernah pergi sintok ya? Eh? Uh, berubat berkali-kali dalam sangat anak saya kata eh teringatlah tempat tu macam hutan lah Mami uh, Kalau kita cerita kat orang mesti orang pelik dengan keluarga kita okay, So saya memang <laughs> banyak pergi berubat Uh, sebelum saya kahwin dengan suami, saudara-saudara semua cakap saya ni ada penyakit macam tu. Masing-masing bawa saya berubat. Uh, saudara tu bukannya kata ibu ayah, adik-beradik. Sepupu, dua pupu mak yang kita pun tak rapat sangat tapi beria-ria. Kata saya perlu melepaskan diri daripada saka dan dibawa ke tempat yang macam bomoh-bomoh. -bomo. Saya pernah kena sebat dengan kain hitam sampai berbalah-balah. Pernah kena macam-macam lah. Until I married my husband, alhamdulillah suami saya put a stop No more yang perbomohan lah ha, Tapi dia benarkan yang ustaz-ustaz ha, Tapi dalam benarkan ustaz-ustaz tu pun adalah juga kami terkena ha, Dia pakai soko haji Lepas tu mm. dia open nak bunuh jin Bila dah habis bunuh pun dia cakap seko RM50 Lepas tu dia kata dia dah bunuh, saya pun bayar so me and my friends now, kita orang dah selalu ketawa sebab kita orang dah faham di sosial ni, kita kata tu lah yuran-yuran kebodohan yang kami pernah bayar. Sedangkan kalau kami gunakan duit tu pergi Maldives ke, pergi Australia ke, Pergi Langkawi ke, uh, boleh sehat insya Allah. So di sosial ini, first yang membantu saya keluar adalah saya mula ikut satu ustaz ni. dia mengajar Uh, dia tadabur surah Al-Hadid amalkan setiap malam. Surah Al-Hadid tu mengandungi banyak nama-nama Allah. Al-Awal, Al-Akhir, Al-Zahir, Al-Batin. So dia menerangkan kekuasaan tu sebenarnya semua pada Allah. Jin juga makhluk Allah dan di bawah kekuasaan Allah. So slowly saya mula membetulkan tetapi masih lagi tak settle. Then saya join profnya distorsi mistik. Uh, bila tak prof prof terangkan secara cara prof tu lah. Nanti mungkin prof boleh share sikit. dia combine. Al-Quran cakap begini, Tauhid kita kena betulkan, kita kena kenal Allah. Jin tak ada kuasa, sihir tak ada kuasa tetapi saya tak menafikan kewujudan ya. Saya tahu some people sangat sensitif. Ah, Puan Salvia tak percaya rukun iman ke, tak percaya ke. Ah. saya percaya kewujudan jin, saya percaya berlakunya sihir. Tapi sekarang saya tidak lagi percaya yang bahawa saya kena kekal B14 untuk sihat. <laughs> saya boleh jadi T20. <laughs> saya boleh jadi T20 untuk sihat. It's okay. <laughs> Pass back to prof lah. Mungkin prof boleh terang sikit di stasimistik. Saya pun tak apa reti nak terang. Cuma saya dah meninggalkan tu. Dan anak-anak saya sebenarnya terkesan saya baru faham daripada kelas prof sebabnya anak saya empat-empat daripada lahir saya bawa dia orang ikut berubat dan berubat tempat-tempat ni sama ada malam ataupun kita berubat tempat yang glamour ni ambil nombor kalah pakai sekatri lepas subuh pergi ambil nombor jumpa sampai petang so while waiting tu anak-anak mendengar orang menjerit mendengar orang bersembang oh dia ni kena kacau hantu ni hantu tu so anak saya end up sebelum ini pun mengalami distorsi mistik tetapi Alhamdulillah, once we go back to Al-Quran, kita dah tak pergi berbomo-bomo, kita ajar anak tauhid, Alhamdulillah, anak saya pun dah tak nampak ada hantu. Kalau tidak selama ni, dalam kereta ada hantu, dalam rumah ada hantu, anak-anak berumpu tidur dengan saya, sekarang Alhamdulillah mereka boleh tidur bilik sendiri. Dan agak baru berlaku Prof sebenarnya, tahun lepaslah kita start anak slowly hilanglah distorsi mistik ni. Okay. So, disosi mistik adalah satu kepercayaan bahawa diri kita boleh dikawal oleh hantu, saka, sihir, jin yang mempengaruhi personaliti kita menyebabkan ketakutan dan menyebabkan masalah kesihatan mental semakin serius dan benda yang tak ada pun akan jadi ada. Dan untuk menghapuskan mistik ni, dia tak susah kita hanya perlu membenarkan ilmu-ilmu pengetahuan, kesedaran baru masuklah pemikiran kita dan akhirnya kita buang semua kepercayaan-kepercayaan karut tu. Dan bukan puan Salvia seorang sajalah ya, eh. saya bersyukur ramai orang yang sembuh a uh, kesihatan mental melalui menghapuskan disosi mistik. Disosi mistik ni kita cerita dengan jelas dalam uh, modul Neo CBT ataupun CBTH cognitive behavioral therapy for healing. Dan saya juga kita juga buat a uh, kursus khas ya uh, bagaimana menangani dosasi mistik ini kita habiskan masa 2 jam 2 jam setengah saja nah lepas tu ramai orang sembuh dan uh, saya kita juga ada video khas dekat YouTube saya promosi positif nah uh, sajalah tangani mistik nanti dengar dengan hati dan renung dan bawa petunjuk tuhan nanti kita akan dapat petunjuk baru bahawa semua tu tak ada apa-apa kekuasaan tu percaya kepada ghaib tu sebenarnya bukannya percaya kepada hantu setan iblis tu percaya pada yang ghaib tu maksudnya percaya bahawa Allah yang tak nampak tapi dia menggerakkan tangan kita kaki kita dia memperlihatkan kita itu sebenarnya percaya pada yang ghaib maka tak ada lagi dah hantu setan iblis saka cintu melainkan semuanya kekuasaan Tuhan jadi nanti kita akan dapat rasa Saya kasih sayang Tuhan kita makin sembuh, kita makin sihat, kita menikmati kehidupan dan lekatan-lekatan itu akan sembuh dengan sendirinya. Sebab itu menghapuskan rasa mistik ini ialah membersihkan pemikiran dan membersihkan jiwa. Dan apabila pemikiran kita, jiwa kita bersih dari mistik, tak ada lagi kalah jengking, lipas, binatang-binatang uh, -binatang berbisa, maka automatik benda-benda tu pun tak ada hilang dengan sendirinya. Dan kita akan merasai bebas dan merdeka. Dan tak ada lagi jajahan, ketakutan dan kebimbangan. Dan kita lebih menikmati. Betul kan Puan Sabiah? Betul sangat Prof. Sangat rugi masa sebenarnya. Banyak masa terbuang kerana takutkan jin. Dan saya harap sangat uh, yang join sesi malam ni. Dapat sesuatu lah bab distorsi mistik ni. Sebab puluhan tahun lah saya suffer dengan kepercayaan-kepercayaan yang didatangkan oleh orang keliling. And sadly sebenarnya orang yang ada ijazah, ada master yang belajar luar negeri pun turut percaya dan memaksa saya untuk perca percaya. Macam bila saya dah start mula um, masa saya ikut ustaz tu saya dah mula oh faham sikit-sikit tapi still orang datang. Eh yang kau ni kena berubat lah, kena buang. Uh, so Alhamdulillah lah sekarang saya dah belajar juga dari prof tentang kita meraihkan je pandangan orang dan saya jalan terus saya macam senyum je lah. <laughs> tak tak fight dah kalau dulu fight juga tapi tak payah explainlah aku ada setengah orang kita tak perlu explain sebab so, ya. dia belum sampai kesedaran tu hmm. Okay. so apabila dapat melepaskan daripada kepercayaan mistik apa perasaan saya sangat bersyukur sebab dia bukan saja melepaskan diri saya tetapi anak-anak hmm. bayangkan <laughs> so yang orang kata duk saka-saka tu memanglah mem lah. apa tu in a way nampak macam diperturunkan tapi sebenarnya bukan dalam bentuk kita bagi jin, kita alihkan jin kita tak nak, tak. Tapi kerana kita yang membawa dia mm, ke tempat-tempat tadi berubat. Yang kedua, dapat menikmati hidup lah Prof. Kalau tidak, saya pergi hotel lima bintang pun saya tak boleh tidur. Rugi kan? Tapi bila saya belajar dengan Prof, bila masuk bilik, kita tengok. Kalau ada lah kita dulu macam masuk bilik, kadang-kadang ada lagi rasa takut tapi switch apa yang saya syukuri pasal bilik ni so cadar bersih wallpaper cantik tandas bersih um, menukarlah kepada positif dan saya enjoy sekarang duduk hotel alhamdulillah menyesal dulu <laughs> saya dulu banyak travel sekarang lepas PKP kan dah kurang rugi dulu banyak kerja travel tapi dekat hotel menangis kadang-kadang saya sebenarnya bayar hotel untuk letak bag je saya pernah malam-malam telefon kawan saya nangis Tolonglah ambil, saya tak boleh tidur. Dia bawa tidur rumah dia lah. Ha, itulah ruginya dulu. Dan yang paling sebagai orang Islam lah, saya rasa, saya sangat bersyukur apabila memahami distorsi mistik kerana ia terkait dengan akidah. Kerana kita orang Islam perlu percaya hanya Allah yang maha kuasa. So bagi saya, tanpa sedar lah, kalau kita tak sedar, kita pergi ke bomoh-bomoh, kita mengharap bomoh buang jin, lepas tu bomoh tu pula kata dia ada jin. Dia ada jin yang lagi besar yang boleh lawan jin kita um, Yang tu pergi tanya Ustaz lah bagi saya, saya tak selesa sekarang ni Bagi saya jagalah akidah kita Kita orang Islam ada Tuhan yang satu yang maha kuasa Bukan jin yang menguasai dan menentukan takdir hidup kita tu kan Macam tadi kata jin hanya boleh ke. Jin tak kacau kalau saya kekal di poti <tuh> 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 Okay, okay Puan Sahabiah Saya ingat lagi uh, Puan bagi tahu. Puan Sabiah ni dia orang besar, dia eksekutif, kerja dia travel sana travel sini, melancong sana melancong sini sama ada sama ada atas kerja atau peribadi. Jadi macam-macam negara dia pergi. Tetapi dulu sebab dia ada tersosi mistik, dia banyak fikir negatif, banyak kemelekatan. Dia pergi mana-mana tempat pun tak enjoy. Asyik nak marah je. Asyik nak, nak cari salah saja. Asyik nak jahs saja. Jadi pengsyafie kata rugi dulu tak dapat menikmati. Jadi rugi sebab dia lambat uh, apa mempelajari dan menikmati ilmu kasih sayang, dia ilmu untuk menikmati hidup. Betul tak pengsyafie? Betul masya-Allah, uh, saya dah pergi banyak negara alhamdulillah. Saya 4 tahun di US, uh, tapi ketika itu sudah ada distorsi mistik, saya percaya ada jin juga dekat New York. Saya dah pergi banyak tempat, Niagara Falls, uh, Grand Canyon, Vegas, macam-macam tempat. Uh, atas dasar kerja saya pernah pergi Thailand. Uh, uh, kita orang pun juga suka travel. Uh, cakap pasal suka travel, suami saya suka travel. Tapi saya ada masalah dengan laut tadi yang Puan Nora cerita. Saya tak boleh tengok anak mandi laut, saya akan menggeletar. Saya akan jantung laju. So suami saya tak putus asa sebab anak-anak, suami saya percaya anak-anak tetap perlu teruskan hidup perlu menikmati pengalaman, so uh, kami pergi Langkawi, kami pergi banyak tempat tetapi saya hanya duduk di dalam bilik uh, saya ingat ada satu ketika saya di Penang, hotel tu cantik, di tepi laut kalau tengok daripada tingkap, kita boleh nampak pantai dan anak dan suami saya mandi saya nampak je kelibat anak saya, terus saya jadi sakit lah selalu saya akan jadi migrain, macam-macam lah Alhamdulillah lepas buat cleansing, kan trauma dengan Puan Nora uh, seronok nak pergi laut, memang Alhamdulillah, saya baru start nampak laut Mersing, um, uh, Penyabung namanya tu hijau, emerald green, selama ini saya nampak laut hitam menggerunkan dan akan menelan anak-anak saya dan saya tak nak menyaksikan benda tu sebab tu saya tak akan turun ke laut tapi suami saya sangat sabarlah. Sabar, sabar. Masuk hmm. so, pelan-pelan dengan terapi, uh, saya mula duduk tepi pantai dulu. Dulu dalam bilik tak nak turun. Hmm. Packing pun tak nak. Suami akan buat semua benda. Saya hanya pergi atas dasar tak nak suami kot. <laughs> pergi. <laughs> so saya start uh, bila dah pindah Johor dekat dengan Mersing. Dia selalu bawa dan saya akan start dengan baca Quran tepi pantai. So saya mencari ayat-ayat Quran yang menyebut laut. Al-Kafi ayat dia yang akhir-akhir, saya tak ingat ayat berapa, rasa 110 menyebut tentang laut dan saya mula memuji Tuhan membesarkan Tuhan bila melihat kebesaran Tuhan kita baca rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar oh masyaallah slowly saya dah boleh mandi laut dan yang terkini boleh baring-baring je saya pergi kuantan in august boleh baring terlentang air laut kat bawah kita anak-anak enjoy main naik kuda tepi pantai naik ATV tepi pantai So Alhamdulillah anak saya menikmati. Bayangkan kalau saya tak nak buat rawatan, saya percaya jin kekal B40. Yep. <laughs> Kesian anak-anak saya kan. Uh, sebab Allah beri kami kemampuan. Allah beri kami kemampuan untuk travel. Tapi tak menikmati. Dan insyaAllah saya bersyukur dan saya ucapkan berbanyak terima kasih atas usaha Prof. Prof sangat gigih. Saya tahu Prof sangat sibuk Banyak sangat aktiviti tapi gigih menyebarkan ilmu kasih sayang. Siapa yang belum pergi kelas prof, jemputlah. Especially MLT, PLT, jemputlah. Jangan biarkan hidup kita sia-sia. Kalau kumpul duit-duit saya pergi jumpa bomo, saya boleh pergi Maldives lah. hmm. ha. dah. Beli diamond dah. Tapi sebab terpaksa membayar yuran kebodohan tu, kita <laughs> tak dapat pergi apa Maldives. <laughs> ha, tapi bila kita dah tersedar, dalam ilmu kasih sayang, ilmu menikmati. Akhirnya kita berterima kasih kepada kebodohan. Kerana kebodohanlah kita mendapat kecerdikan. Berterima kasih kepada kesakitan. Kerana kesakitan kita menghargai dan menikmati kesembuhan. Berterima kasih kepada kesilapan dan kesalahan. Kita lebih menghargai dan tahu apa erti kebenaran dan apa itu erti menikmati. Jadi tidak ada lagi penyesalan. Yang ada hanya nostalgia, kita seronok dan kita happy dan kita menikmati hidup hari ini dan seterusnya. Ya. Jadi Puan Sabiah juga telah buktikan bahawa fobia trauma kepada laut tadi akhirnya bertukar kepada keseronokan, apa penuh menikmati dan anak-anak beliau pun suka menikmati laut sebab selalu kita pesan hidup untuk dinikmati, hidup untuk dinikmati sementara ada kontrak nyawa dan roh dan jasad dekat badan kita. Kita kena menikmati semua tu anugerah Tuhan. Tuhan. Okey, Puan Nora Adib, cerita sikit macam mana Puan Nora Adib terapis daripada EDCP merawat uh, Puan Salbiah untuk uh, menangani trauma laut. um. Uh, <laughs> saya pun tak ingatlah Prof macam mana sebenarnya. Tapi saya, ingat. saya rasa... ingat. Ha. buat buat Masa murah. tu kat Mersing eh? Ha, saya saya di Mersing ha, Macam tu ha, saya, saya Sila sila Tak apa dah maknanya poin, uh, Saya just nak cerita Just nak bantu Puan Untuk recap balik Kita buat Saya masa tu dimersin. di Mersing awal Di awal-awal Suami saya masih Mengulang-ulang Bawa saya ke pantai Tapi saya belum hilang lagi Masa tu Dan uh, Puan hmm. buat satu rawatan uh, Masa tu seingat saya, saya Macam ada Terkait dengan leher-leher lah Puan Nadib <laughs> Oh seher. okay Masa tu Prof saya Belum belajar lagi Dengan Prof tentang uh, Trauma Uh, trauma terapi yang belajar uh, Awal bulan eh, Awal bulan lepas kan uh, Masa yeah. tu belum belajar Jadi uh, Saya membuat uh, Yang saya panggil CTC lah Creative yep. Trauma Cleansing uh, Di bawah NLP Tapi bagi saya Yang penting Klien, klien kita sihat kan yep. Itu yang Betul. paling Objektif, paling penting uh, Cara ada pelbagai Saya start dengan Saya buat CTC uh, Dan diikuti dengan Balik Cognitive restructuring, uh, Breathing saya kalau buat ctc saya akan uh, ctc tu sebahagian sahaja tapi saya akan uh, masukkan semua elemen-elemen uh, new cbt kita kata boleh cognitive restructuring breathing uh, um, and then enjoy the current moment masa tu saya saya dengan puan Sabiah yang laut tu saya minta dia enjoy the current moment dengan anak-anak dia nikmati enjoy uh, beri uh, air lebih kurang macam tu lah tak salah saya puan Sabiah kan enjoy enjoy uh, masa dengan anak-anak dekat laut. Nah, so uh, itu teknik-teknik yang saya minta beliau uh, buatlah. Um, uh, itu dari Prof. Okey, Puan Sabi, apa-apa lama masalah takut dengan laut akhirnya dapat ditangani dan menikmati laut? Okey, um, saya rasa dia trigger lepas saya yang uh, tak dapat MDD 2004. Sebenarnya saya orang yang sangat adventurous, saya pernah berkayak dari Lungut ke Pulau Pangko dan patah balik. Dan saya juga pernah berkayak di Sungai Terengganu. So, saya punya nature asal tidak takut pada laut. Tapi, ada bunyi bising. Saya pun tak pasti. siapa yang belum tutup mikrofon, minta tolong tutup eh. Kerana dia mengganggu uh, apa pembentangan. Okay. Hmm. Tak Okay. So, sebenarnya asalnya saya tak takut dengan laut saya pernah berkayak lumut ke pangko, patah balik ke lumut. Saya pernah berkayak di sungai Terengganu. Saya tak takut air dulu, Alhamdulillah. Uh, di New York pun saya swimming sebenarnya, di swimming pun. Tetapi, uh, I would say yang start saya sakit 2004 tu lah bila saya dapat MDD tu. Uh, itulah bermula. So, dan selesainya sekitar tahun 2022. 2022 tolak 2004, uh, 18 tahun ni. Macam itulah matematiknya. <laughs> Lebih kurang 18 mm. tahun. Mm. Sangat bersyukur lah sebenarnya Prof bebas daripada mm, ketakut trauma laut tu sebab bila pergi pantai macam baru saya nampak Ya Allah lembutnya pasir, halusnya pasir dan anak-anak sangat enjoy. Uh, mm. Anak-anak selama ni selalu sebut dekat ayah dia kenapa mami tak nak sama-sama tak seronok lah mami tak ada. Kenapa mami duduk dalam bilik. Kenapa mami nangis. Kenapa mami berkurung dalam hotel. So apabila saya dah boleh sama-sama uh, main pasir dengan anak-anak. Uh, saya pernah berkayak juga di Pulau Kapas. Uh, saya berkayak juga tasik. Baru hmm. macam anak-anak percaya dia cakap. Wah betul lah mami boleh berkayak. Sebab suami cerita mami ni sebenarnya dulu suka berkayak, uh, berani. Tapi sepanjang saya sakit, saya seolah-olah kehilangan diri saya yang yeah. yang sebenarlah Hmm. Jadi Alhamdulillah dapat sembuh dan dapat kembali menikmati kehidupan, air laut, makanan dan sebagainya. Dan akhirnya kita akan tarik ahli keluarga kita, anak-anak kita untuk kembali menikmati. Sebab itu bila seorang individu, ibu, ayah ya, mengharapi masalah kesihatan mental, kita sangat kesian. Kerana dijebabkan ahli keluarga, anak-anak agak terjejas dengan masalah uh, ibu dan ayah tu. Sebab tu apabila ibu ataupun ayah sembuh daripada masalah kesihatan mental, kembali menikmati kehidupan, maka dia akan tarik kepada kekeluargaan. Maka anak akan kembali mendapat ibunya, ayahnya dan keluarganya kembali berseri dan akhirnya mereka meminam memori-memori indah bersama. Jadi uh, uh, apa Puan Sarabian membuktikan kepada kita bahawa masalah kesihatan mental, fobia, trauma pelaut walaupun dah bertahun-tahun tapi boleh disembuhkan dengan terapi yang betul, terapis yang mahir dan juga bagaimana kita merawat dan menterapiskan diri kita dengan berbagai ilmu dan kesedaran baru. Sebab tu selalu saya sebut kepada individu yang ada masalah kesihatan mental. jika kita boleh rasionalkan sendiri, rawat sendiri, kita rawat sendiri. Tapi jika tak boleh, kita perlu meminta bantuan daripada terapis, kaunselor, psikologis, akrab, pembimbing untuk bantu kita. Turunkan ego, pergi minta bantuan. Dan selepas itu, walaupun dah sembuh, kita tetap kena berterusan mencari ilmu, pengetahuan, kesedaran-kesedaran baru untuk kita konsisten dengan kesedaran. Sebab ilmu ni tidak pernah uh, apa habis. Kita mesti sentiasa mencari dan akhirnya kita faham benda yang hampir sama Tetapi pemahaman tu lebih halus Kita faham benda yang hampir sama Tapi dia lebih halus Dia masuk dalam tubuh badan kita sendi sel-sel kita Dan akhirnya kita lebih menjiwai kehidupan Dan memaknai kehidupan Untuk bawa mesej yang lebih baik dalam kehidupan Okay Okay uh, Puan Salbiah Puan Salbiah juga ada beritahu saya uh, Apa Apa puasa biar di samping dapatkan terapi. Okey, lagi satu saya suka bagi tahu kepada semua termasuk terapi-terapi yang ikut berbagai program saya. Ilmu yang bagus sebenarnya bukan satu ilmu. Tetapi adalah gabungan berbagai-bagai ilmu yang kita gunakan dalam kehidupan kita. Jadi belajarlah apa-apa ilmu yang boleh membantu diri dan membantu orang lain. Yang penting ilmu tu beri kita ketenangan, kenikmatan. Ilmu yang baik adalah ilmu yang dapat menolong kita waktu susah, menenangkan kita apabila waktu stres dan membantu kita menyelesaikan masalah. Itulah ilmu yang bagus. Dan bagaimana ilmu yang bagus itu bila kita kombinasi dengan berbagai pemahaman, ilmu, kesedaran sedia ada. Yang penting teruskan kehidupan tidak ada apa-apa kemelakatan. Dan nah, kita juga sedar telefon tu pun bukan kita punya. Kita tidak ada apa-apa walaupun satu sarah. Okey, Puan Salbiah. Uh, antara banyak-banyak ilmu yang Puan Salbiah belajar, sama ada dengan saya ke dengan orang lain ke, apakah ilmu yang rasa paling best yang memberi kesedaran baru tentang kehidupan? Boleh kongsi? Um, bagi saya gabungan dua iaitu MLT dan BDQ tadi, berinteraksi dengan Al-Quran uh, Melalui proses Tadabur dan Tazakur Dia in pair Saya rasa dia sangat melengkapi each other uh, Saya pun nak tunjuk satu buku um, To be frank um, Kebanyakan eh, termasuk saya dahulu Pesakit mental ni sangat sensitif Dia marah kalau orang cakap ah, Sakit mental ni sebab tak kuat iman lah uh, sangat isu sensitif ataupun kata ah, ni tak ah, dah sakit mental kenalah baca banyak Al-Quran selalunya tak terima. Ah, itu dah termasuk diri saya dahulu tetapi ah, tak tahu nampak ke tak buku ni ditulis oleh Dr. Ahmad Rostam, Dr. Rozanizam, Nizam, Dr. Azizi Alias menulis tajuknya Healing the Invisible Wound saat Al-Quran menyembuhkan kekecewaan, kesedihan, ketakutan dan ketidakpastian Uh, Dr. Rozan Nizam adalah Konsultan uh, psikiatris Dia memang psikiatris Sekarang yep. tengah sambung bertugas di Australia Dr. Ahmad Rostam juga uh, Psikiatris yang bertugas di hospital yep. Dr. Azizi Alias Adalah kalau kelulusan dia Industrial Psychology PhD mm -hmm. So mereka memang Di bidang PhD dan Psikologi Tetapi mengaitkan Al-Quran Dengan kesembuhan so bagi saya Untuk orang Islam Al-Quran adalah syifa. Prof, Prof boleh saya share tak slide satu slide je? Boleh boleh boleh. Saya sangat suka. Silakan. Okey, sekejap ya. Semoga memberi manfaat kepada ramai orang yang mencari-cari kesembuhan, ya. Carilah ya, pasti ada kesembuhan tu pasti ada. Okay, saya minta izin uh, kita ambil keberkatan Al-Quran. Saya mengaji sikit malam ni. Hmm. A'udzubillah ayat 38 surah Al-Baqarah ya. Surah 2, 38. A'udzubillah imina syaitanir rajim wa rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfikut Oh sorry, salah tu. Minta maaf salah ayat. 38 saya baca balik. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a ah hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. So terjemahannya, kami berfirman, kami ni Allah, turunlah kamu semuanya dari syurga itu Kemudian jika datang kam, kepada kamu petunjuk dariku melalui Rasul-Rasul dan Kitab-Kitab yang diturunkan kepada mereka, maka sesiapa yang mengikuti petunjukku itu nescaya tidak ada kebimbangan dari sesuatu yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berdukecita. Okey, uh, dalam al-Baqarah ada lima tempat yang menjembot La Khawfun Alaihim wala Hum Yahzanun. Ia ada takut. Takut ni worry selalu terkait dengan anxiety. Alaihim walahum yahzanun. Yahzanun, hazan ini sedih, duka cita selalu terkait dengan depression. Uh, this is the first ayat in the Al-Quran Allah mention. Dan ia adalah ketika Allah menghantar Adam dan Hawa turun daripada syurga. I mean the first time turun daripada syurga, Allah bagi dah tips. Maka sesiapa yang mengikuti petunjukku, percaya, tidak ada kebimbangan. Petunjuk tu Al-Quran lah untuk kita orang zaman sekarang. Jadi um, saya sangat percaya um, um, bahawa Al-Quran banyak membantu saya untuk mendapat kesembuhan. Okey untuk MLT pula, MLT ni Mindfulness Love Therapy. Orang ada banyak siri-siri dia tapi saya sangat sarankan ambil yang the coming November ya, bos? Eh, Prof? November yep, the kami persejalan penuh uh, MLT adalah pada November. Siapa yang nak nanti boleh uh, hadir lah ya. Hmm. Okay, okay, teruskan. Prof. Um, MLT ni saya, belak bagi saya saya pegang tiga basic tu. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la illa billahil aliyul azim Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dapat settle banyak trauma juga. Uh, walaupun buat sesi dengan ah uh, puan Adib tapi along the way kita akan jumpa balik kadang-kadang kita trigger balik. Contoh satu cabaran saya sebelum ni saya ada isu detachment dengan anak. Saya tak boleh tengok muka anak. Saya tak boleh dengar anak menangis. Saya jarang saya banyak distancekan diri saya dengan anak-anak. Until anak saya dapat anxiety juga. So alhamdulillah uh, anak saya dah banyak pulih tapi masih under therapy child psychiatrist. So saya menging, uh, saya jadikan Bismillahirrahmanirrahim tu. Saya ingat yang bersama saya adalah Allah yang maha kasih sayang. Yeah. Dan saya minta, saya buat skrip macam ni. Kalau saya bancuh air ke, saya masak nasi ke, saya sihat baju ke, ya Allah pinjamkanlah sedikit kasih sayangmu ke dalam hatiku supaya aku dapat menyayangi anak-anakku. Sangat powerful. Hmm. Alhamdulillah saya dah boleh main dengan anak, boleh mengaji. Ulang-ulang sekali lagi, puan Salbiah perkataan tu sangat bagus lah, bagi doa, bagi peserta okay. ingat. Okay. Uh, saya baca bismillahirrahmanirrahim dan saya doa dalam hati, wahai Allah yang maha pengasih penyayang, pinjamkanlah sedikit kasih sayangmu ke dalam hatiku supaya aku dapat menyayangi anak-anakku. Okay. Dia jadi macam repetition membina keyakinan yang Allah boleh bagi saya kasih sayang, saya boleh jadi jutawan kasih sayang. Selama ni saya tak sayang diri saya. Sebab tu saya tak tahu macam mana nak sayang budak-budak. Saya nampak budak-budak ni nangis je saya. Dululah dulu-dulu saya serabut. Uh, suami banyak uruskan anak, pembantu uruskan anak, neseri uruskan anak, jiran tolong uruskan anak saya bila tahu saya sakit. Antila Allah izinkan belajar bismillahirrahmanirrahim La hawla wa la quwata illa billah ni banyak di situasi mistik Maknanya kadang-kadang ada juga teringat takut ke apa Kembalikan kepada Allah dan juga apabila menghadapi cabaran Sebab saya bekerja, banyak cabaran sebenarnya Tapi bila kembalikan kepada Allah Taulah Allah urus, taulah Allah atur Dulu saya fikir-fikir-fikir sampai tak tidur Memikirkan nak mengurus So sekarang ni Alhamdulillah saya kata saya bukan pengurus lah. Allah yang uruskan kerja saya, anak-anak saya dan Masya Allah sebenarnya suami saya sangat banyak berkorban. oleh kerana saya sakit, beliau sebelum ni buat bisnes. Kemudian banyak membantu saya lah. Saya suami tak berani tinggalkan lebih 24 jam. Dia sangat takut nak tinggalkan saya lebih 24 jam. Dia takut saya atau anak cedera. So dulu dia bisnes. Kalau saya duduk di, saya memang duduk di Perak. Dia ada projek di Johor dia akan day trip, dia balik juga ke rumah. Uh, dia pernah kerja di Jabatan Pulau Pinang, dia daily dia akan balik walaupun penat dan suka sebab risaukan saya akan buat sesuatu sama ada pada diri atau pada anak-anak. Dan tahun ini Alhamdulillah Allah izin suami saya memilih pekerjaan yang memang meninggalkan saya. <laughs> uh, beliau mutawif. So time difference. Uh, dan dia banyak buat ibadah dan bersama jemaah. Saya tak nak kacau dia. So it's very hard for me to call him. Sebab kalau tiba-tiba anak meragam nak pergi sekolah pukul tujuh. Dekat sana pukul dua. Kita five hours time difference. Uh, itulah masa sekejap dia boleh tidur. So saya memang kita jarang berhubung. So tahun ini Masya Allah puasa suami di Madinah. Raya suami di Mekah. Saya raya dengan anak. Uh, saya tak kata saya bagus tapi saya melihat dengan kesembuhan suami saya pun dapat ruang buat sesuatu yang dia suka. Dan macam mustahil kan saya tak, boleh tinggal langsung tiba-tiba kena tinggal raya puasa so kat situlah haula wala quwwata illa billah bukan saya urus anak bukan suami urus anak Allah yang urus anak dan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kadang-kadang kita ada kekecewaan ketika saya rasa saya sangat Alhamdulillah sehat mentally berkobak-kobak untuk kembali bekerja dengan dengan aura yang baru. Allah uji lutut saya rawannya pecah, peha dan lutut sebenarnya. Tak boleh jalan, saya pasang implant. Masya Allah, Allah beri, beri saya ketenangan uh, melihat sebagai kasih sayang Tuhan. Hmm, I think that's one of the reason juga psychiatrist saya, saya decide to release saya sebab saya datang dengan buku kursi roda tak boleh jalan Lepas dia tengok dah saya kosong lepas tu saya minta izin dia untuk angkat kaki sebab saya tak boleh duduk kat kursi dia lama-lama pun tak boleh so masa sesi saya kata minta maaf saya kena letak kaki saya atas extra chair in her room dan saya rasa dia pun macam decided that saya, uh, dia punya expect saya, saya tahu dia punya expectation terhadap saya berbeza dia saya yang dulu akan keluh kesah kenapa aku tak boleh jalan kenapa aku tak boleh ni kenapa aku tak boleh tu tapi Alhamdulillah Allah beri saya rasa Alhamdulillah lah maknanya saya boleh menerima ketidakmampuan saya berjalan dan kena belajar berjalan balik. Saya belum pandai jalan betul, panjat tangga baru belajar satu step. Back to you Prof. Okay, so terima kasih. MLT adalah terapi kasih sayang. Dia konsep dia bagaimana kita merasai kasih sayang Tuhan yang sebenar-benarnya dan kita akan sedar Tuhan suruh kita menyayangi diri sendiri. Dan akhirnya kita akan menyayangi orang lain. Jadi tiga pintu gerbang MLT. Tapi MLT ni sebenarnya kita boleh diaplikasikan oleh orang Islam. Dan orang bukan Islam, Chinese, Indian, Christian pun banyak ikut MLT. Uh, sebab dia konsep, dia konsep tu dia boleh gunakan secara universal. Yang pertama kita meyakini Tuhan itu maha kasih sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua kita merasai dan meyakini tiada daya dan upaya walaupun satu zarah melainkan daya dan upaya Tuhan Allah. Yang ketiga kita merasai dan memulangkan sepenuhnya daripada Tuhan kita datang kepada Tuhan kita kembalikan segala-galanya. Jadi tidak ada lagi apa-apa kemelekatan dalam kehidupan yang kita sedar adalah kesedaran menikmati tanpa memiliki dan tidak ada apa-apa kemelekatan jadi siapa yang memahami MLT ni penyembuhan dia agak berterusan dan agak konsisten Dan insyaAllah dia akan konsisten Dia susah sangat nak relaks ataupun jatuh balik Kalau jatuh balik pun dia cepat sedar hmm. Terutama apabila dia uh, sering memahami dan mempraktis teknik-teknik yang kita gunakan tu Dan antara teknik yang kita praktis banyak dalam MLT Ialah teknik penyucian jiwa dan teknik total surrender Uh, Puan Sarbia boleh share sikit teknik penyucian jiwa dan total surrender macam mana kalau praktis? Okey yang penyucian jiwa tu uh, buat tafakur hening tapi saya tak nak demo kan nak demo prof demo. Tak demo. Bagi tak experience je experience. Okey penyucian jiwa uh, minta pada Tuhan agar bersihkan jiwa kita sebagaimana jiwa bayi. Uh, dan masya-Allah masa prof suruh uh, ajar saya pun ikutlah saya insya-Allah nak murid yang taat saya ikut je tapi saya bertanya juga hmm apa macam mana nak minta macam bayi sebab saya dah tua dah banyak dosa banyak melekat-melekat sebab bayi dia sangat suci dia tak ada benci orang dia tak ada takut tak ada makanan dia sangat positif dia sayang semua orang until saya terjumpa satu hadis maaf saya tak dapat bawakan hari ni di mana seorang sahabat ketika itu dia kematian ayah uh, mungkin dia kanak-kanak ataupun remaja dia nak minta bantuan dengan Nabi Muhammad sebab ayah dia syahid dia tak dapat apa-apa kat rumah nak makan dia jumpa Nabi dan Nabi bagi tahu dia a uh, mintaklah pada Allah kesucian uh, kekayaan hati dan kesucian jiwa tak silap saya tapi dia berkaitan dengan kaya hati hati dan suci so macam oh yang prof cakap tu Uh, kita boleh mohon. Nabi pun suruh kita mohon. Uh, so saya lebih yakin dan slowly which uh, malu juga nak declare tapi um, sesi ni niat nak kongsikan sebenarnya mengaku banyak keakuan, banyak keegoan, banyak kemelekatan yang menjadikan saya suka sembuh. Sebab rawatan sahaja tanpa kita turunkan ego, melepaskan kemelekatan Um, dan membersihkan hati daripada bersangka-sangka Judging Memang susah nak sembuh Prof Ni pendapat pribadi saya lah Selepas saya melalui Sebab yang bersangka tadi Baby dia tak ada bersangka-sangka Kalau penjahat ambil dia kan Dokong dia pun Penculik pun dia tak ada fikir tu penculik Dia senyum je uh, So uh, Di mana sebelum saya jumpa Prof Saya follow Ustaz tu sebab untuk uh, Hilangkan saka kononnya tu dia memang mengajar untuk membuang sangka-sangka Sebab dalam Al-Quran sendiri tak benarkan kita bersangka-sangka So sebenarnya bila tidak bersangka-sangka Sebab bila contohnya bila kita kata kita kena sihir Dia ada sangka-sangka kat situ Kita bersangka somebody sihir kita Dan kita kadang menerawang-menerawang Abuh -menerawang, mana sihir kita, siapa, keluarga ke, pekerja ke, jiran ke Itulah sangkaan-sangkaan yang sangat bahaya Once kita bersihkan hati, buang sangkaan Syaitan jin pun macam tak nak kacau dah insyaAllah Okey, Jadi penyucian jiwa ni sebenarnya Kita ada satu teknik Dan penyucian jiwa yang sebenarnya lah Kehidupan tu, bagaimana kita praktis untuk ketenangan, buang Semua kemelekatan, yang ada Hanya kasih sayang Tuhan Dan menikmati kehidupan Dan uh, Puan Salbiah juga uh, Banyak sembuh sebab dia mempractice teknik, uh, teknik total surrender Cerita sikit, total surrender teknik Ah uh, total surrender. Boleh saya cerita yang kisah Myanmar tu ke prof? Boleh. Okay. Okey. Total surrender dia back tulah la haula wala quwwata illa billahi azim. Um, tahun lepas uh, anak saudara saya ditahan di Myanmar. Uh, scammer punya isu lah, maknanya dia kena scam. Uh, ditipu, dibawa turun di Thailand, pasport dicop di Thailand, so record last record adalah pergi ke Thailand, tetapi somehow kita dapat info dia berada di Myanmar so banyak tempat keluarga saya minta pertolongan iaitu NGO dan juga uh, Bukit Aman tetapi kerana keadaan Myanmar yang uh, tak ada kerajaan yang stabil uh, suka untuk bawa balik um, tetapi uh, saya macam tak boleh, saya sangat anxious, saya jadi anxiety relapse semula sebab ada banyak video-video bagaimana keadaan teruk di sana. Tetapi kemudian macam Ting dapat tadilah total surrender, Ya Allah, aku lepaskan kembali kepadamu. Oh, saya ingat dah ketika tu saya terbaca terjemahan <tuh> uh, kisah Nabi Musa dengan Fir'aun. Betapa Fir'aun, uh, Nabi Musa di hadapannya laut, di belakangnya Fir'aun. So masuk ke laut mati berundur Firaun akan bunuh. Itu logik akal manusia tapi dalam Al-Quran Allah bagi solusi. Allah kata ketuklah laut, laut terbelah dan Nabi Musa selamat. So Al-Quran menceritakan there's scope and ask to Allah. So total surrender. Kita let go. Kita kata kita dah tak dah, tak mampu buat apa-apa. Adik saya yang banyak menguruskan, adik saya duduk di KL masa tu. Suddenly adik pindah ke Sarawak. Lagi saya dah tak boleh apa-apa dan suami saya bekerja di Mekah. Bayangkan saya menguruskan anak, saya sedihkan anak saudara saya. Ketika itu kakak saya buta ibu kepada uh, anak saudara saya ni. Bayangkan dia punya emotional turmoil tapi once total surrender suddenly Allah atuh, <tuh> ada seorang budak yang dah selamat kenal anak saudara saya di sana dia memberikan nombor telefon somebody di Thailand dia kata cik sal please call this guy dan saya WhatsApp saja suddenly that guy call saya balik so we found out actually NGO pun kenal uh, encik ni dan kalau ikutkan NGO untuk dapatkan pertolongan dia we have to fly to Thai tapi amazingly during hari raya Cina uh, beliau Chinese masuk Islam alhamdulillah um dan seorang YB di Kuantan Allah telah menyusun YB ni sebenarnya bond di Batu Pahat. So petang hari raya Cina this YB and this Thai uh, Malaysian actually yang duduk di Thailand married Thai Thai lady datang ke rumah kakak saya. Dan decided that they are going to help bawa balik anak saudara saya dan alhamdulillah raya Cina in January ataupun awal February, uh, in January saya confirm January in February anak saudara saya dah kembali kepada kakak saya dengan selamat. Alhamdulillah diuruskan oleh mereka, dibawa ke Thailand daripada Thailand PDRM bawa ke Malaysia. Selamat dan antara doa saya tolonglah bagi anak saudara saya selamat sebelum hari lahir dia. Hari lahir dia 5 Februari. 5 Februari YB hantar gambar dia dah jumpa, dia orang dah berkumpul, maknanya dah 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 jumpa YB dan this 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 Thai guy dah berkumpul waiting for arrangement lah. PDRM, immigration semua buat balik. Dan kakak saya Alhamdulillah yang dikatakan buta dah boleh melihat, dah buat pembedahan mata tukar kanta. Asbab YB tadi datang ke rumah kakak saya, tengok kakak saya buta. Um, saya pernah usaha nak bawa ke hospital tetapi adalah cabaran-cabarannya. Tetapi bila YB punya konsisten, eh, ya, dia punya PA hari-hari tanya dah pergi hospital ke belum, dah pergi hospital ke belum kakak saya Alhamdulillah pergi hospital buat tukar kanta kakak saya dah boleh melihat. Kakak saya buta sehingga saya dalam dua tahun. So itu antara total surrender yang Masya Allah sebab saya ada banyak fikir wah aku nak selamatkan anak saudara aku, wah aku nak bawa kakak aku bedah. Macam-macam yang saya nak buat dengan cara saya tapi actually bila total surrender Allah atur segalanya dengan cara dia. Yang saya amazed tu that Thai guy actually drive, driver lah bawa from Bangkok to Johor. Dan ketika itu dia bawa mak dia, mak dia Chinese lagi Dia bawa isteri dia dan dia belum balik, belum sampai lagi ke rumah mereka Di selatan Johor lah, dia singgah di rumah kakak saya dulu So itulah kisah total surrender yang saya rasa sangat amazing Alhamdulillah, Alhamdulillah Okay terima kasih ya Puan Salpia. So uh, total surrender teknik uh, memang banyak mereka berlaku Dan kerana kita benar-benar merasai Lahaulala kepada Tuhan dan segala daya upaya dan serah semuanya kepada Tuhan maka Tuhan akan mengatur dan Tuhan maha mengurus dan Tuhan tak pernah salah urus. Sebab tu di segi terapi peserta mereka memang sering bercerita tentang mereka dalam uh, total surrender teknik ya. Eh. Tapi kita tak pernah meminta uh, magic tu tapi dia berlaku atas anugerah kurniaan Tuhan yang maha kasih sayang. Kerana Tuhan dah beri kita kehidupan, ketenangan. Itu pada cukup bagus dah. Itu dah seribu rahmat kepada kita. Ya. Yeah. Okey. Jadi uh, seterusnya uh, kita akan minta. Uh, sebelum kita pergi pada soal jawab kan. Uh, Puan Salbiah boleh tak uh, Apa memberi sikit panduan, tip, pesanan kepada ibu bapa. Kepada pesakit uh, yang mengalami masalah kesihatan mental. Kepada rakyat Malaysia. Uh, tentang bagaimana uh, pen, apa, kepentingan menjaga kesihatan mental dan bagaimana untuk menyembuhkan uh, uh, orang yang mengalami masalah kesihatan mental boleh? boleh insyaAllah okay. yang pertama uh, bismillahirrahmanirrahim uh, saya di umur yang rakan-rakan saya anak-anak mula berada di universiti uh, dan juga sekarang ni penyakit mental dah mula berlaku kepada pelajar universiti dan juga pelajar sekolah which is berlaku kepada anak saya dan bila saya fikir dia bukan perkara baru when I was in New York, saya sebenarnya ada simptom tetapi tidak diagnose properly so dapatkanlah rawatan, tak kira anda ni kalau anak, ibu ayah bantulah bawa lah untuk buat rawatan di hospital uh, kerana ibarat saya yang kaki tak boleh berjalan ni memang memerlukan fisioterapi Uh, memerlukan painkiller pada 2 minggu pertama saya tak boleh berjalan tu sebab berjahit semua perlukan painkiller kalau tak tak boleh tidur tidur perlu untuk kesembuhan so saya percaya rawatan di hospital untuk memang pesakit yang dah didiagnos dan teruk dapatkanlah rawatan and it's okay makan ubat. Uh, ubat itu adalah kasih sayang Tuhan yang mengizinkan saya beribadah dan anda-anda juga beribadah. Ibadah ni bukan solat aja ibadah. Menjadi ibu, menjadi isteri sebab uh, sebelum saya makan ubat saya memang ada fasa-fasa yang tak boleh solat dan tak boleh puasa lah. Yang pertama dapatkanlah rawatan. Jangan segan. Saya pernah segan sebab saya tak ada ilmu tapi apabila faham penyakit mental dan penyakit fizikal tu impar jangan segan untuk dapatkan rawatan. Bak kata anak saya, saya sebenarnya awalnya tak nak cerita tapi saya tanya suami, suami izin dan saya tanya anak, anak izin. Uh, saya kata, sure, okay, mami cerita pasal you. Uh, okay, mami, you sure you tak malu? Dia jawab, pesakit tak perlu malu. Pesakit sepatutnya dibantu. So, ayat dia sangat macam, Masya Allah, pesakit sepatutnya dibantu. So, point yang ketiga, jika anda kenal pasangan, anak, keluarga, pekerja, bos, jiran, saudara mara jauh yang memang ada penyakit mental bantulah. It takes a village to raise a child. It takes a village also untuk bantu pesakit macam saya kembali berfungsi dan sembuh. Contoh bantuan, jiran saya tahu saya sakit, tahu saya ada cabaran, dulu tak boleh bermain dengan anak Jiran saya main badminton dengan anak saya, bawa anak saya cycling, bila cycle dia bawa singgah kedai makan sate lah, makan aiskrim. Saya sangat appreciate that kind of support. Ah begitu juga ahli keluarga saya. Ah oleh kerana saya sakit mental ni bila makan ubat yang teruk tu kadang-kadang tak berapa berfungsi. Suami yang bertimbang rasa, adik-beradik, abang saya, kakak Ipa, adik-beradik, kakak, anak, saudara banyak membantu pengurusan rumah. Um, di tempat kerja, bantulah. Uh, adalah rasa simpati dan empati kerana kita tak tahu siapa di antara kita yang mungkin akan kena. Mungkin sekarang kita sihat walafiat, kita tak tahu di masa depan kita atau pasangan atau anak kita terkena. Once kita kena, kita akan rasa sangat sakit to be frank, sakit lutut tak boleh jalan ni, sakit ni pembedahan, makan painkiller, sakit lagi anxiety, bipolar, MDD, itu lebih sakit lah. saya juga seizure tiga kali, tetap saya kata sakit mental lebih sakit daripada uh, penyakit fizikal, bantulah. Dan um, untuk orang Islam, marilah kita kembali betulkan tauhid kepercayaan kita kepada Allah kembalilah pada Al-Quran kerana Al-Quran syifa tadi saya dah share betapa Allah kata Allah dah bagi tahu dah nanti boleh buka Al-Baqarah tu tengok 38 tengok ayat sebelum dan selepas itu kisah macam mana Adam dijadikan Adam ditipu oleh syaitan Adam diturunkan ke bumi dan Allah pesan ikut petunjuk ikut petunjuk bukan baca Al-Quran saja tanpa faham maksud hanya membunyikan ambillah peluang sadabur. faham makna and memaknai lah. Contohnya, Prof ada ajar melepaskan, memaafkan. Dalam Al-Quran memang cakap surah Al-Baqarah kali Imran, saya tak ingat surah mana. Allah akan kurniakan syurga seluas langit dan bumi. Antaranya kepada siapa yang memaafkan, sesiapa yang menahan marah. So, saya sebelum ni sangat mencabar untuk menahan marah dan memaafkan tu dan Al-Quran boleh melembutkan hati kita untuk melaksanakan apa-apa yang kita belajar dalam MLT. Hmm. Kembali kepada Al-Quran hmm. Dan penyakit mental bukan end of this world yep. If you are a student mm -hmm. Boleh grad <laughs> Saya ambil break sekejap So dulu tak tahu Banyak kesan-kesan buruk berlaku Tetapi di universiti Tak tahu saya tak, tak pasti di Malaysia macam mana prof Di US boleh ambil break uh, Saya fail class Saya dah final year a uh, fail, uh, dia ada first, every year ada first time, second sem. kami pakai fall and spring. So, if fall kelas tu ada, spring dia tak ada. So, bila fall saya fail, saya dah tak ada scholarship untuk lagi tahun kelima, scholarship saya empat tahun saja. Cikgu saya carikan distant class, daftar kat universiti lain, ambil satu kelas dulu secara online pakai tape, uh, video tape. Dan dalam degree saya memang dia tampas tu ditulis kelas ni at university. So saya RPI, saya ada kelas yang saya ambil di Wisconsin. Di universiti ada kaunselor, ambil peluang untuk dapatkan khidmat kaunselor. Di tempat kerja, um, saya tak tak berani nak cakap untuk organisasi yang kecil tapi uh, organisasi yang tertakluk kepada Akta Buruh uh, dan Akta Pekerja memang melayakkan kita dapat cuti sakit um, dan untuk dapat rawatan. So uh, jangan in, jangan rasa putus asa sebab Aa, ada yang PM saya kata anak dah sebulan tak keluar bilik Alhamdulillah Allah izin saya melalui kepahitan Saya dulu fikir kenapa Allah uji saya begini Masa universiti saya sakit Masa saya kerja belum kahwin saya sakit Sampai setahun saya tak keluar bilik Aa, Kenapa, kenapa, kenapa dan saya dah nampak hari ini Kerana apabila saya didatangi oleh ibu yang ada anak di universiti Saya boleh bercerita saya ditatangi oleh anak yang ada ibu kata, ibu yang ada anak kata sebulan anak dia tak keluar rumah. Saya boleh memberi harapan. Saya kata yang you tengok depan you ni dah pernah setahun tidak keluar bilik. Bukan keluar rumah. So ada harapan. Teruskan berharap. Sayangi diri dan sayangi semua orang. Terima kasih. Saya sangat happy, teruja dan sangat bersyukur dengan perkongsian Puan Salpiah dan saya yakin dia memberi inspirasi kepada ramai orang, ibu bapa, individu yang mengalami masalah kesihatan mental, terapis, kaunselor, psikologis dan sesiapa sahaja bahawa uh, masalah kesihatan mental boleh ditangani dengan baik dan penyembuhan pasti ada dan kita tetap boleh mencipta kejayaan dan menikmati hidup seperti mana orang lain. Yakinlah jalan terus dan carikan terapi, sembuhkan diri dan tidak ada penyakit yang tidak ada ubatnya. Okey, Puan Sarabia dan yang lain-lain sekarang kita buka persoalan. Siapa nak tanya soalan boleh taip. Ada satu soalan ni daripada Aiza. Dia sambil tu saya minta kepada ketua jabatan saya, Dr. Hafsah Mak Yusof. Kalau dah masuk nanti boleh join sementara nak buat perasmian. Kita Uh, tanya, kita buka soalan dulu eh. Okey daripada Puan Aiza, Apakah signal anak mula Mendapat anxiety Okey uh, saya sebenarnya Tak perasan apa yang berlaku Anak saya masuk ward kerana Sakit kepala berpanjangan dan jantung Laju uh, Jadi kita masuk uh, Panel rujuk ke hospital sebab nak Check lah kenapa jantung tu laju uh, Dan didapati Tak ada terkait dengan maknanya Kardiologis dah sahkan tak ada tak ada nothing wrong with the physical of the jantung. So sakit kepala berpanjangan buat MRI tak ada masalah dan suspected lupus hantar darah sampai ke KL. So itulah puncanya macam mana kami tahu yang anak ni. Tapi itulah saya macam saya cakap tadi saya a distant mother sebelum ni. So saya tak tahu masalah dia kat sekolah. Dia sebenarnya tak ada kawan bertahun-tahun. Uh, saya tak sedarlah banyak yang saya tak sedar. Uh, tapi bila berlaku macam tu sebab dah masuk ke wad sakit fizikal lah. Pediatrician kata this girl, girl kena bawa ke psikiatris dan di psikiatris lah kita dapatkan diagnosis. Okay, terima kasih Puan Serbia. Semoga jawapan itu memberi uh, satu panduan kepada ibu bapa bahawa kita kena alert tanda-tanda awal uh, kesihatan mental yang melibatkan anak-anak supaya pencegahan awal dapat dilakukan. Dan kesalahan mental, pencegahan awal sangat penting dan sangat penting supaya dia tidak menjadi semakin teruk dan rawatan awal itu lebih mudah sembuh sebab kita dapat tangani pucuk-pucuk uh, perkara itu berlaku. Okey, ada soalan seterusnya. Uh, Puan Salbiah, dia tanya berapa lama Puan Salbiah mengambil ubat uh, daripada doktor sekretaris? Okey, uh, macam saya cerita tadi, 2005 saya ambil dalam 8 bulan ke setahun sebab saya nampak MDD dengan anxiety ni dia dalam setahun boleh rilis ubat. Uh, so anxiety saya makan 2017 saya makan, lepas tu 2018 doktor yang off kan, 2019 I'm back. Only bipolar yang saya kena makan konsisten daripada 2020, Julai 2021 sampailah hujung Disember setahun lebih. Macam saya cakap tadi kalau ikut doktor makan sampai mati tetapi somehow dia sendiri yang bersetuju untuk release saya lah sebab dia nampak Alhamdulillah saya boleh berfungsi tanpa ubat hmm. so hmm. jangan samakan saya dengan orang lain sebab saya takut uh, masalah penyakit yang berbeza mungkin cara rawatan ubatnya berbeza dari segi tempoh dan dos ya. Yeah? Hmm. Uh, this is not apa tu saya cakap dari segi survival uh, kena dengar yang pakar lah hmm. hmm. Ya, yes, setiap orang ada simptom, keadaan, proses yang berbeza, tak sama. Tetapi perkongsian Puan Salbiah sangat bagus untuk jadikan panduan kepada orang lain. Okey Puan Salbiah, daripada Husna. Uh, apa, apa, saya nak tanya, apakah teknik enjoy in current moment sama dengan terapi mindfulness? bagi saya samalah kan. Mindfulness, okay. mindfulness tu berada di sekarang So saya familiar yang disebut tu prof. Saya hanya tahu mindfulness yang current moment tu tak tahu tapi itulah yang prof ajar nikmati masa sekarang. <laughs> <laughs> prof lah kena komen sama tak. <laughs> <laughs> okay dia hampir sama saja cuma perincian tu agak beza sikit. Mindfulness dia kita uh, sedar apa yang berlaku dalam pemikiran kita, perasaan kita, fisiologi kita dan kita kontrol diri kita, kita bukan pemikiran, kita bukan perasaan, kita bukan jasad. Dan dalam at the same time, kita sentiasa pastikan kita berada pada dimensi here and now untuk menikmati, enjoy the current moment dengan teknik menjadi pemahati, don't judge dan menikmati dan lepaskan pada Tuhan. Dan lama-lama kita akan tidak ada apa-apa kemelekatan dalam kehidupan. Sebab itu terapi mindfulness yang kita belajar tu bagus Tetapi dalam mindfulness love terapi tu dia uh, hampir sama tapi lain sikit uh, Sebab kita bersandarkan kepada uh, kasih sayang Tuhan Menyayangi diri sendiri dan ada elemen-elemen kerohanian Total surrender jadi dia lebih cantik lebih indah Dan lebih mudah untuk kita praktik dalam kehidupan hmm. Prof maaf kalau di hospital psychiatrist pun uh, child psychiatrist dan saya pun adult pun dia ajar mindfulness tapi di hospital hmm. dia ajar mindfulness five senses uh, mata, telinga, hidung, rasa dan skin kan tetapi apabila belajar Tadabur Al-Quran ada satu lagi mindfulness yang saya dapat iaitu hmm. adalah kesedaran kewujudan Tuhan tu hmm. so bila saya ke pantai saya rasai pasir yep. halus saya boleh rasa angin dingin dan tambah satu lagi dengar mungkin burung berkicau tapi ada satu tambahan adalah kesedaran Allah itu mm -hmm. maha kasih sayang yang menjadikan semua ni indah-indah untuk kita nikmati so mm -hmm. saya rasa dari segi islamik the spiritual mindfulness itu sangat powerful membesarkan tuhan mm hmm stop saya untuk fikir-fikir pasal pocong sekarang ni pocong-pocong tu semua alhamdulillah dah tak menjadi orang kata apa priority dah sebab ada banyak benda lain saya nak be mindful <laughs> Prof ada satu soalan dari tadi saya nampak boleh ke saya bacakan ni? Okey boleh boleh silakan. puan boleh saya tanya merangkumi sakit-sakit puan ni ada tak ketakutan naik pesawat? Kalau boleh puan share pengalaman puan banyak rakan-rakan anti mengalami ketakutan ini. Alhamdulillah walaupun saya ada lima saya enjoy nak naik kapal terbang. New York 20 hours <laughs> saya sangat enjoy. So saya tak ada masalah ni mungkin Prof boleh bantu berkenaan ketakutan naik pesawat. Okey kenaik ke ketakutan naik pesawat tu itu dalam kategori uh, specific uh, phobia. Dia okey, dia sihat, dia normal, tapi bila naik naik pesawat saja automatic pemikiran dia overthinking, mempengaruhi fisiologi dia, perasaan dia dan dia rasa mengeletak bimbang, overthinking sebagainya. Biasanya kita boleh rawat dengan teknik persuturan kognitif, disensitasi sistematik, fokus lima kekemiraan. Ataupun teknik the power of now, here and now Ataupun kita boleh apply teknik uh, bagaimana untuk total surrender So macam-macam uh, teknik kita boleh uh, apply dan ramai orang telah sembuh tu Janganlah takut naik pesawat rugilah tak menikmati kehidupan Dengan negara cantik indah, Switzerland, New Zealand Indonesia tu kena naik pesawat, kita tak boleh naik kereta Jadi, Uh, cubalah tangani fobia itu supaya kita boleh melancung naik pesawat pergi luar negara pasti sembuh pelan-pelan beri masa pada diri pasti sembuh dan pasti kita dapat menikmati kehidupan boleh buat rawatan dengan terapis EDCP lah <laughs> boleh cari <laughs> ada ramai terapis yang best-best dalam tu <laughs> rugi betul-betul nak pergi Sabah pun uh, kena naik flight silalah mm -hmm. rawat trauma naik flight tu mm -hmm. ok uh, seterusnya ada lagi soalan banyak pula soalan ni okey puan salbia kalau dapat tengok cuba tengok soalan mana yang nak yang sesuai nak baca uh, nak yang nak terkini ni dia kata puan salbia betul ke kalau anxiety mental kita rosak um saya tak pasti apa maksud mental kalau dia nak kata otak um, di, di Malaysia psikiatris dia tak ada buat scan imaging brain activity hmm. ya uh, MRI tu semua nak tengok ada ketumbuhan tapi saya ada tengok di luar-luar negara mereka memang ada buat imaging brain activity pesakit mental memang ada kelainan so nak kata rosak ke tidak tu saya bukan pakarlah lah untuk ni kemudian ada yang tanya tu lah prof saya pun tak pandai macam banyak sangat apa banyak apa tu banyak komen-komen berselang-selang maaf kalau saya tak terbaca hmm. Panic attack jantung akan laju kerap Adakah itu normal? Uh, saya tak ada panic attack okay, masuk. Uh, Saya tak ada panic attack So saya tak tahu tapi anak saya Ada anxiety pun ada jantung laju Yang memang doktor measure melebihi tahap normal uh, Saya pun perasan Jantung saya pun ada ketikanya laju Tapi saya tidak didiagnose dengan panic attack Mungkin Prof boleh komen lah tu Panic attack jantung laju Prof mute Okay so kalau kita nak cerita tentang uh, panic attack Tentang OCD Macam-macam ya, soalan yang tanya ni memang agak panjang Kita nak ceritakan dalam uh, webinar kita ni uh, Jadi kita uh, mungkin akan buat webinar lain lagi ya. Dan cuma percayalah ya Apa-apa saja masalah customer mental trauma fobia, anxiety kita hadapi itu Pasti ada penyembuhan yang penting kita terima apa yang berlaku, sedari, jangan protes dan uh, beri masa pada diri dan rawat dan kembali menikmati kehidupan. Nanti kita akan dapat melepaskan pelan-pelahan dan bukan saja Puan Salbiah yang sembuh. Sepanjang hidup saya ini saya menyaksikan banyaklah saya ingat dalam ingatan saya beratus-ratus orang yang sembuh. Cuma ada yang nak bercerita macam Puan Salbiah dan ada yang ah uh, tak nak bercerita tapi nak nak bercerita berbanyak juga dan saya yakin cerita pasal Pi ini berjaya memberi inspirasi kepada ramai orang yang bila jumpa saya dia akan bercakap boleh sembuh ke doktor boleh sembuh ke doktor boleh sembuh pasti boleh sembuh okey pasal Pi terima kasih terima kasih Dr Habsah terima kasih okay. sekarang kita akan uh, membuat a uh, ses apa perasmian uh, webinar kesembuhan adalah kesihatan mental anjuran jabatan bimbingan dan kaunseling fakulti pembangunan manusia UPSI dan kita sangat berbangga dan happy pada hari ini dengan kedatangan ketua jabatan bimbingan dan kaunseling Dr. Hafsah Mak Yusof tepuk tangan Okey dan kita persilakan Dr. Hafsah Ya, Ketua Jabatan untuk beri sikit rumusan, ucapan dan seterusnya merasmikan Uh, webinar kesembuhan dalam kesihatan mental. Dipersilakan Okay. Uh, boleh dengar ke Prof? Boleh jelas ah, Okay uh, Saya boleh katakan uh, Bukan perasmi yang menutup lah Prof ya Lebih kepada perkongsian kita sama-sama lah Sebab saya juga telah mendengar ya uh, Perkongsian daripada Puan Salvia Daripada awal hinggalah uh, ke saat akhir ini Uh, jadi saya boleh pertamanya saya ingin uh, mengucapkan terima kasih kepada semua peserta lah yang kalau seolah-olah kalau kita dengar radio dia macam pendengar setia kan dan cikgu saya nak ucapkan terima kasih kepada prof uh, profesor uh, Uh, Dr. Muhammad Aziz Shah Muhammad selaku profesor di Jabatan uh, Bimbingan dan Kaunseling dan saya juga ingin mengucapkan uh, terima kasih juga kepada Puan Salvia iaitu ya, merupakan uh, berdasarkan daripada apa yang Prof bincang tadi merupakan individu yang telah sembuh dan individu yang pernah melalui ataupun merasai ya, tentang kegetiran mengalami isu-isu kesihatan mental dan alhamdulillah berkat uh, doa berkat uh, boleh saya kata sokongan ya daripada semua pihak dan terutamanya orang-orang yang signifikan dengan puan Salvihan lah saya dengar tadi anak-anak saya ada dengar tadi uh, suami dan orang yang signifikan juga iaitu ahli keluarga ya dan juga beberapa pakar terapis ya yang dapat membantu puan dan akhirnya puan telah berjaya jadi berjaya melalui mengharungilah perkara ini ya. Jadi di sini saya boleh ringkaskan apa yang saya boleh ringkaskan banyak tema-tema yang telah terhasil. Pertama, terima kasih sayang dalam kalangan keluarga yang telah memberi semangat untuk melalui perkara ini. Kemudian saya dapat lihat juga satu lagi tema, tema di mana bahawa setiap penyakit ada Uh, penyembuhnya, tetapi kena usaha. Dan um, saya lihat tadi uh, sebab saya juga hampir sama dengan Puan Sabia, uh, duduk di United States agak lama, dan uh, bila berada berjauhan, kita dapati bahawa kadang-kadang kita kesunyian uh, dan tiada bantuan. Tetapi saya kagum juga lah di sini bahawa tema yang Puan cuba sampaikan bahawa Puan um, adalah individu yang uh, cuba mencari pelbagai sumber sama ada sumber rohani ataupun sumber fizikal iaitu daripada orang lain dan uh, kekuatan puan iaitu ialah puan adalah individu walaupun uh, berpendidikan tinggi ilmu eh, mempunyai pekerjaan yang baik tapi puan hormat ilmu orang lain dan merasakan bahawa setiap individu itu memberi ilmu yang manfaat pada pada Puan yang menyebabkan Puan uh, merasai bahawa kesembuhan itu berlaku. Sebab didapati juga ada kadang-kadang uh, uh, apabila seseorang itu telah tutup ya, dia punya uh, minda dia bahawa tiada siapa yang boleh bantu dia dan uh, dia agak rigid dan dia dapat rasakan bahawa bidang-bidang lain itu tidak dapat membantu. Jadi saya lihat tema-tema bahawa kepercayaan, tema kasih sayang tema uh, Mempercayai bahawa uh, perjalanan hidup itu amat um, perjalanan hidup itu perlu ada usaha ya dan untuk dilalui. Jadi uh, perkara ini telah memberi satu input ya bahawa perjalanan kesembuhan yang pun alami itu tidaklah terlalu lurus. Dia ada kita saya tengok dia ada macam dia lah. Jadi macam saya kita boleh kata dia ada pasang surut tetapi saya lihat kekuatan yang ada pada puan iaitu puan terus juga berjuang iaitu berjuang dan sentiasa ambil kesempatan untuk berjuang jatuh maksudnya kalau jatuh lima kali tu berjuang lebih daripada lima kali. Jadi saya rasa kekuatan itu hadir apabila ada istiqomah lah untuk perjuangan itu. Saya nak ucapkan uh, juga terima kasih kepada Puan uh, Puan kerana berkongsi pengalaman dan uh, memberi satu Puan juga ada satu visi apa yang Puan nak dalam hidup yang juga memberi satu motivasi dan inspirasi kepada individu yang di luar sana yang mungkin melalui Uh, apa yang Puan lalui tetapi merasa lemah Dan merasakan bahawa tidak ada satu kaedah intervensi yang boleh membantu Dan saya juga ingin mengucapkan uh, satu terima kasih juga kepada terapis Puan Di mana uh, terapis tadi itu berkongsi ya, apa yang beliau kongsikan Dan perkara ini agak rumit ya sebab biasanya benda ni agak confidential Dan jarang untuk Dibincangkan tetapi Dibincangkan pada malam ini Atas persetujuan Puan juga Yang menyebabkan Orang-orang uh, di luar Merasakan bahawa Tiada satu pun Yang boleh, masalah tidak Boleh diselesaikan kerana uh, Setiap ubat itu Dia ada orang yang pakar untuk membantu Jadi uh, Hari ini saya rasa macam satu perkara yang memberi saya semangat juga lah untuk mendengar dan lebih uh, berfikiran terbuka dan lebih merasakan bahawa uh, penyakit kesihatan mental ini dia tidak berada pada uh, saya boleh katakan uh, pada golongan-golongan tertentu tetapi dia berada daripada golongan profesional sampailah kepada golongan-golongan yang tidak mendapat pendidikan yang tinggi. Jadi saya nak ucapkan sebelum saya nak merasmikan majlis penutup ini saya nak ucapkan terima kasih kepada setiap individu yang sama ada uh, pendengar iaitu peserta dan yang dan juga kepada individu yang bertanya soalan dan juga kepada profesor kita Prof Ma dan juga khususnya kepada puan Salvia kerana uh, memberi satu peluang dan berkongsi ya, pengalaman dan memberi satu gambaran ya bahawa perjuangan untuk sembuh daripada isu kesihatan mental ini dia adalah sesuatu perjuangan yang panjang. Sebab saya dengar tadi Puan maklumkan perjalanan itu agak panjang tetapi tidak mustahil untuk sembuh. Jadi di sini uh, setiap individu tidak sendiri ya dalam uh, kesakitan mereka kerana ada ramai individu yang ingin membantu dan kita boleh beri analogi lah bahawa di setiap lorong itu ada cahaya di hujung terowong lorong tersebut dan uh, kita perlu uh, gapai ya supaya uh, objektif kita uh, berada di dunia ini adalah untuk menjadi hamba kepada Tuhan yang kita anuti dan submission kita pada Tuhan itu dan kita ingin ya uh, kita kembali kepada Tuhan itu uh, dengan dugaan-dugaan ini dengan Uh, effort yang kita dah dapat dan bantuan semua dan kita tidak sendiri kerana Tuhan beri penyakit dan diberi ubat juga. Jadi saya akhiri malam ini dengan salam kasih, salam kasih sayang dan uh, dan saya doakan agar kita sama-sama berjalan apa ber, berpegangan tangan menuju kesembuh, uh, kesembuhan dan kesihatan dengan ini. Uh, Mati uh, uh, dengan rasmi uh, saya tutup. Terima kasih Prof Mas dan terima kasih semua. Terima kasih. Mari uh, mari kita beri tepuk tangan yang paling gemuruh untuk Dr. Hafsah Mak Yusof, ketua jabatan saya. Ya? Uh, inilah ketua jabatan saya, ketua jabatan bimbingan dan kaunseling. yang sangat sporting, bahasa yang sangat lembut, baik, kata-katanya sangat menyejukkan dan semua orang suka kerja semua siap. <laughs> dah ada kenal saya kan. Ah uh, inilah yang menjadi apa? Uh, ah DP saya. Ah, ha, ha. penilai ah penilai DT saya Hai aduh aduh ha eh oh. ah, ah. mm -mm. dan kita ada ramai apa leftenan kanal Nomi. ya okey so terima kasih pada semua yang sudi hadir insyaallah semoga uh, webinar ini uh -huh. bukan webinar yang terakhir kita akan ada lebih kerap uh, dan terima kasih kerana memberi sokongan kepada jabatan bimbingan dan kaunseling dan kita ada peserta daripada berbagai negara dan aa, Berbagai negeri, berbagai daerah dan ada juga peserta daripada luar negara Dan kita percaya dia mengharumkan Jabatan bimbingan dan kaunseling Siapa nak buat master, PHD angkat tangan aa, Boleh datang kat UC Boleh jumpa aa, Dr. Hafizah Ahmad Yusof Dia pakar gerontologi, pakar kaunseling ya. Jadi boleh ambil dia sebagai penyelia dan juga pecah-pecah lain saya dah ramai student. <laughs> okay. Terima kasih. Terima kasih juga Puan Salbiah ya. Kerana kongsian itu sangat-sangat memberi inspiration dan kita ada buat rakaman. Nanti kita akan upload dekat FB, Jabatan, dekat YouTube. Semoga, semoga ia dapat diulang dengar dan ramai orang dapat inspirasi. Okey ada siapa-siapa lagi nak cakap apa-apa sebelum kita nak bergambar? Terima kasih. Kita ambil gambar dulu, ambil gambar. Okey kita buka kamera, kita ambil gambar ramai-ramai. Prof, saya nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Hafzah, Prof, Tim Upsi yang sudi menjemput saya, terapi saya Puan Nora. Alhamdulillah yang pertamanya kepada Allah yang mengizinkan perkara ini terjadi dan kepada semua yang mendengar. Sebenarnya kalau tak ada partisipan, saya dengan Prof, dengan Dr. Hafzah tak jadi juga. Terima kasih mendengar. Terima kasih pada suami saya yang memberi izin dan anak-anak saya memberi izin untuk menceritakan. Terima kasih kepada semua. lah, alamin. terima kasih kepada Allah lah yang mengizinkan semuanya berlaku pada malam ini. Terima kasih Dr. Shanaz buat ada. Ah, Dr. Dr. Shanaz. Terima kasih. <laughs> Dr. Shanaz ni KJ dia ni pakar BIOS. Dan terima kasih pada kawan-kawan TKC saya batch 9296 ah yang join dan sentiasa memberi support kawan-kawan RPI saya mereka lah yang banyak memimpin saya lah sebenarnya. Tiap kali saya jatuh, ada seseorang yang sentiasa menyambut saya selain keluarga lah. Sokongan keluarga penting tetapi terima kasih pada kawan-kawan yang hadir malam ni. Okay. Terima kasih Puan Sabiah, uh, KJ dan semua. Okay. Saya ambil gambar eh. Saya bilang eh. Satu, dua, tiga. Okay. Uh, sekejap, sekejap. Yang kedua. Uh, yang kedua tak buka kamera. Uh, tak apalah ya. Yeah.